but Lelaki media sosial dakwa menyatakan seorang pelajar dari sebuah ITTM hingga dunia akibat stres dan berdendam menjalani kuliah dalam talian selain bebanan tugasan Sebelum kita memulakan majlis, saya ingin memaklumkan bahawa QR Code dan Google Form bagi kehadiran anda akan diberi pada akhir program ini. Bahagian kepada pelajar UTM, anda diminta untuk scan QR Code dan isi Google Form bagi tujuan e-sijil serta merit. Sekian, terima kasih. Melayang serindik di atas pemata mebah berkicau di hujung muara Pemanis kata, selamat datang awal bismillah pembuka bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam UTM sanjungan bangsa. Diucapkan kepada yang dihormati Dr. Nur Akmar binti Nordin, Pengarah Program Psikologi dan Pembangunan Sumber Manusia, Universiti Teknologi Malaysia UTM merangkap penceramah bagi sesi perkongsian yang bertajuk Sai Care Sai Psy in School Life yang berusaha Dr. Nur Ashikin Minti Mahmud Penasihat Psikologi Interaktif Club Psychic yang berusaha Saudari Rashidah binti Muhammad Rastan pengarah program Sai Care Sai Psy in School Life guru-guru para pelajar sekolah serta para hadirin yang dikasihi sekalian selamat datang diucapkan ke program Sai Care Sai Psy in School Life dengan tema Building Resilience Lebat kemiri pohon yang rendah dahan terikat kali perkasa. Sepuluh jari kami menadah mohon berkat yang maha esa. Bagi memberkati majlis kita pada hari ini, marilah kita bersama-sama mengaminkan bacaan doa yang akan diketuai oleh saudara Muhammad Takif bin Maruf. Majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. كتابك مجلس التلال أم الكتاب الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahirrabbilalamin wa salatu wassalamu ala syafil amliya wal mursalin sayyidina muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Ya Allah ya Tuhan kami dengan sifat-sifat keagungan serta kebesaranmu pada malam yang penuh keberkatan ini bersempena dengan program Psyched Psy in School Life dengan tema Building Resilience ini kami sekalian hamba-Mu ya Allah merafak dengan penuh rendah diri agar Engkau curahkan nikmat yang berterusan kepada kami. Kurniakanlah petunjuk kepada kami dalam mencapai keridaan-Mu. Ya Allah, jauhkanlah kami dari ujian dan mara bahaya. Ampunilah dosa kesalahan kami. Kukuhkanlah perpaduan serta muhibbah antara kami yang tinggal di dalam sebuah negara yang berbilang kaum ini. Ya Rahman, Ya Rahim, tanamkanlah sifat-sifat terpuji dalam diri kami agar budaya kerja berkualiti menjadi amalan kami dan supaya kami senantiasa berusaha melakukan penambahbaikan dalam kerja seharian demi kemajuan organisasi, masyarakat, agama dan negara. Engkau sematkanlah ke dalam diri kami, Ya Allah, rasa tanggungjawab atas setiap tugas yang diamanahkan kepada kami untuk dilaksanakan. Ya Zal Jalali Wal Ikram, Kurniakanlah apa kiranya kepada kami kesihatan anggota, kecerdasan minda, ketenangan jiwa dan kekuatan semangat serta kelapangan dada. Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran, berdaya saing serta mampu mengangkat martabat diri, keluarga, masyarakat, agama dan negara keseluruhannya. اللهم أجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معسوما ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا من يتبعنا شقيا ولا مترودا ولا محروما اللهم أجعل خير أعمارنا أخره وخير أعمالنا خواتمه وخير أيامنا يوم ألقاك فيه اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين آمين رب العالمين Amin amin ya rabbal alamin. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada saudara Muhammad Taqif bin Maruf atas bacaan doa itu tadi. Semoga program kita pada hari ini berjalan dengan lancar dan dilimpahi berkat. Hadirin sekalian, tanpa membuang masa, majlis diteruskan dengan menjemput yang berusaha saudari Rashidah binti Muhammad Rasdan selaku pengarah program Saikar untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Majlis dengan ini mempersilakan. Terima kasih saudari pengurusi majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam untuk M. Sanjungan Bangsa. Yang dihormati Dr. Nur no. Akhma Binti Nordin, pengarah program psikologi selaku pencerama kita pada hari ini yang berusaha Dr. Nur no. Ashikin Binti Mahmud, penasihat psikologi Interactive Club Psychic, barisan jawatan kuasa penganjur, guru-guru para pelajar serta hadirin sekalian. Alhamdulillah bersyukur kehadiran ilahi kerana dengan limpah dan kurnianya maka kita diberi kesempatan pada hari ini untuk berkumpul bagi melancarkan program Psycare Science Psy School Life Building Resilience Pertama, saya, pertama sekali saya selaku pengarah program ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada semua pelajar dan juga peserta yang sudi meluangkan masa dan tenaga untuk hadir ke program pada hari ini. Saya berharap program ini sedikit sebanyak dapat memberi pencerahan maupun panduan kepada anda semua. Selain itu saya juga ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada speaker jemputan kita Dr. Akmal binti Nordin kerana sudi meluangkan masa bersama kita pada malam ini untuk berkongsi sebanyak mungkin ilmu yang dapat diaplikasikan dalam kehidupan kita, seharian kita sebagai seorang pelajar. Dan untuk pengetahuan semua, program ini bertujuan untuk meningkatkan pemahaman para pelajar dalam mengaplikasikan prinsip psikologi dalam kehidupan seharian berikutan dengan penukaran daripada platform digital kepada fizikal terutama sekali bagi pelajar sekolah dan bagi pelajar universiti sendiri, seperti kita sedia maklum, Kelas secara atas talian masih lagi diteruskan dengan sebahagian pelajar pulang ke kampus bagi keperluan makmal, PSM maupun latihan industri dan program ini bertujuan untuk membantu para pelajar bagi menghadapi cabaran yang telah memberi impak kepada kesejahteraan psikologi mereka setelah dua tahun berhadapan dengan pandemik COVID-19 dan semoga usaha ini Uh, dengan izin Allah dapat mencapai maklumat dan objektif yang diharapkan. Sebelum saya mengundurkan diri, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada PSYCHIC di atas kepercayaan yang diberikan kepada saya dalam menjalankan program ini. Syabas juga diucapkan kepada semua barisan jawatan kuasa yang telah berusaha mencurahkan segala idea dan tenaga dalam merealisasikan program Saikik Science School Life dengan jayanya. Sekiranya terdapat permasalahan yang mendatang maupun yang lepas Harap dapat dimaafkan dan semoga program ini dapat diteruskan lagi Di masa akan datang mungkin bersama para pelajar sekalian secara fizikal Akhir kata stay safe, stay at home Terima kasih dan kembali uh, semula kepada saudari pengurusi majlis Terima kasih diucapkan kepada saudari Rashida Binti Ahmad di atas ucapannya sebentar tadi. Hadirin yang dihormati sekalian, majlis diteruskan lagi dengan mempersilakan yang berusaha Dr. Noashikin Diti Mahmud selaku penasihat psikologi interaktif lab psikik untuk menyampaikan ucapan perasmian program Psycare pada hari ini. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Terima kasih saudara pengurusi majlis. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang, salam sejahtera dan salam ITM Sanjungan Bangsa. Yang dihormati uh, Dr. Nur Akma binti Nordin selaku pengarah program psikologi Sekolah Pembangunan Sumber Manusia dan Psikologi. Yang berusaha Saudari Rashida uh, binti Muhammad Rastan, pengarah program Psycare, Psyche, Psych in School Life, Building Resilience, Perisan Jantung Kasa Penganjur, guru-guru, pelajar-pelajar sekolah serta para hadirin yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan limpah kurnia dan izinnya dapat kita sama-sama dalam program side care side in school life building resilience ini terlebih dahulu saya ingin merakamkan ucapan tahniah dan syabas kepada pihak penganjur psikologi interactive club uh, psikologi interactive club psychic dan semua pihak sama ada dari UTM maupun sekolah-sekolah lain yang terlibat atas daya usaha dan komitmen yang diberikan bagi bersama-sama menjayakan program ini. Hadirin dan hadirat sekalian seperti yang sedia maklum program side care side in school Life Building Resilience ini merupakan anjuran bagi kali pertama dan program ini juga terbuka kepada semua pelajar UTM dan orang awam. Dalam kesempatan ini, saya ingin mengucapkan tahniah dan syabas kepada semua peserta yang berpeluang untuk mencetai satu program yang penuh bermakna ini justru saya berharap bahawa program ilmu ini seperti ini mampu memberikan impak yang positif dalam meningkatkan uh, pengetahuan tentang topik kita pada hari ini ya eh, berkaitan dengan building resilience. Program yang dijalankan ini juga diharapkan dapat memberi pendedahan kepada para pelajar mengenai cara untuk mengaplikasikan psikologi dalam kehidupan segar, seharian. Hal ini kerana saya percaya bahawa dengan adanya pengetahuan yang berkaitan dengan media seperti ini, sedikit sebanyak dapat meningkatkan kemampuan diri para pelajar dalam mengendalikan diri dan juga perbuatan seharian agar tidak membawa kepada kesan yang lebih buruk dan ini adalah merupakan matlamat kehidupan kita untuk menjadi insan yang lebih positif dan sebagainya Okey. Hadirin-hadirin had, sekalian, sekali lagi saya ucapkan syabas dan tahniah kepada pihak Menganjur bersama seluruh pihak yang terlibat secara langsung dan tidak langsung kerana telah berjaya melaksanakan program sebegini. Tidak kendalian juga saya ucapkan ribuan terima kasih kepada speaker jemputan kita pada hari ini Dr. Nur Ahmad Daudin kerana sudi meluangkan masa bersama dengan kita pada petang pada malam hari ini dan uh, kita sangat-sangat bersyukur eh kita ada seorang pakar eh dalam bidang ini untuk berkongsi eh uh, pengetahuan dan pengalaman beliau pada malam ini. Saya saya usaha positif ini tidak lain dan tidak bukan adalah untuk memberikan pendedahan dan meningkatkan pemahaman kepada para pelajar mengenai pentingnya kita untuk menjaga diri selebih-lebih lagi dalam era pandemik ini. Semoga ilmu yang diperoleh pada hari ini dapat pelajar amalkan dan memberi manfaat kepada diri sendiri dan juga kepada orang lain. Oleh itu dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim saya dengan suka ceritanya merasmikan program Side Care, Side in School Life Building Resilience tahun 2022. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Dr. Diucapkan kepada Dr. Nur Ashikin Binti Mahmud selaku penasihat Psikologi Interaktif Club Psyche atas ucapan perasmiannya seperti tadi. tadi. Maaf penonton, uh, Dr. Uh, uh, penceramah kita pada hari ini uh, ada masalah teknikal. Jadi uh, kita um, tayangkan tayangan video dahulu. Maaf atas kesulitan. Thank <music> you. kehadiran sekalian. Sebelum tirai perkongsian ilmu dibuka, suka saya membacakan sedikit info berkaitan penceramah kita pada hari ini. Beliau yang bernama Dr. Nur Akhmar binti Nordin merupakan pengarah program Psikologi dan Pembangunan Sumber Manusia Universiti Teknologi Malaysia dan beliau melanjutkan pelajaran dalam bidang Psikologi Industri dan Organisasi dan juga ijazah Sarjana muda sejarah dan dengan antropologi dan sosiologi di Universiti Kebangsaan Malaysia beliau juga mengajukan pelajaran dalam doktor falsafah dalam bidang psikologi di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia Tanpa melengahkan masa lagi, saya serahkan majlis ini kepada Dr. Akmar binti Nordin untuk mengendalikan sesi perkongsian yang bertajuk Psycare Care, Side in School Life dengan tema building resilience dipersilakan Alamak, maaf penonton semua. Uh, doktor sana kan ada masalah teknikal. Um, jadi, doktor, doktor ada ke? Assalamualaikum, doktor. Okey. Assalamualaikum, saya ada. Cuma um, saya tak betul -betul. boleh ni lah. Boleh dengar tak? Boleh, doktor. Boleh ya? Uh, uh, ni sekarang ada uh, orang yang lain dengar saya tak? Hello. Uh, boleh tak? Kan? Boleh, eh? okey. Okey, terima kasih. Um apa tu open camera eh? doktor doktor okey ke uh, saya sebenarnya tak boleh buka kamera oh ha uh -uh. okey sini boleh je doktor doktor tak cakap Uh, tak buka kamera pun okey rasanya. dengar saya tak? Oh, uh, maaf penonton semua, uh, hari ni macam ada masalah teknikal sikit Jadi harap penonton dapat bersabar Sementara menunggu Dr. Akma untuk memberikan ceramah okay. uh, Sekarang saya boleh mulakah? Boleh doktor? Ah, boleh ya. Eh? Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Uh, saya mohon maaf. Saya pun tidak pasti um, kenapa eh? uh, saya tidak boleh membuka kamera. Okey. Adakah kerana um, saya tidak sign in dan sebagainya sebab sebelum ni saya dah ada pengalaman guna uh, apa tu uh, stream yard. Saya boleh on pada kamera. Uh, Okey. So I do not know why Um, ini ada having issue ya, dengan kamera okey. Uh, tapi uh, tak apa okey. So alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ali

saya kan doktor? Apa oh, ada WhatsApp tadi lagi uh, sebab kan lain rasanya. Assalamualaikum doktor. Tak okey. kami, uh, Dr. Agma tengah berada dalam masalah teknikal. Uh, jadi, kita sayangkan video dulu boleh? Teknikal okey? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Doktor dengar saya? Ya, saya dengar. Cuma ya, saya tak boleh masuk melalui handphone sebab uh, okey, sekarang dah ada. Okay. Saya masuk melalui handphone. Sekarang kau lagi. Oh, saya tak tahu. Okay, sekarang okay. lagi. Okay. Okay. saya? Okey boleh doktor. Boleh ya? Uh, Terima kasih doktor. Okey. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam semua. Okay. Jadi uh, um, saya mohon maaf ya atas masalah teknikal ni saya pun tak pasti uh, kenapa telefon saya uh, apa tu laptop saya tak boleh dengan StreamYard sedangkan saya agak biasa juga eh, dengan StreamYard lately sebab program banyak program saya di UTM ni menggunakan uh, StreamYard uh, okey jadi um, apa tu uh, saya ucapkan selamat malam dan uh, terima kasih kepada tim teknikal dan juga uh, tim program apa tu uh, building resilient okey untuk uh, psychic pada malam ini okey jadi alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala syafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasohbi ajmain rabbisrahli rabbisali sari wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada uh, Dr. Nur Asyikin Mahmud selaku um, penyelaras untuk um, persatuan pelajar-pelajar uh, psikologi atau psikik. Universiti Teknologi Malaysia juga barisan-barisan jawatan kuasa psikik yang uh, disayangi okey dan juga um, peserta-peserta pelajar-pelajar uh, yang disayangi di yang berada di uh, stream live pada malam ini. Jika saya lihat ya dalam telefon saya ni uh, mengatakan bahawa ramai Sampaikan saya nak masuk tadi sebenarnya uh, full okey uh, streamiat ni. Okey, jadi uh, saya harap kita uh, bolehlah ya berkongsi uh, idea pengalaman kita terhadap tajuk yang kita bincangkan pada malam ini. Okey. Jadi pada malam ni saya tidaklah uh, nak just uh, bagi saja mengenai tajuk tersebut so saya juga membuka ruang a welcome uh, any question any opinion okey uh, related to our topic okay. so uh, pengurusi majlis okay saya just nak make sure ada dengar bunyi bising lagi tak pada pada line saya ni Okay. So masih dengar eh. Saya bimbang kalau tak dengar tu saja. Okay. Hmm, tak ada. Okay. Okay. Jadi saya tak nak lengahkan masa ya, dengan keadaan teknikal saya yang tidak menentu ni, okey Jadi uh, pada malam ini kita berbicara mengenai satu tajuk iaitu yang saya kira sangat penting lah Terutamanya pada keadaan pandemik, pada macam-macam ujian yang kita diuji Ada antara adik-adik dekat sini yang diuji dengan banjir? Ada? Okey Ada tak yang sedang diuji dengan masalah banjir, okey? ataupun a uh, diuji dengan kesihatan, okey? keluarga di kuarantin, okey atas a um, atas masalah pandemik dan atas masalah apa tu a uh, dikesan uh, positif a uh, COVID-19 dan sebagainya. Okey? Dan uh, saya pasti kalau di Johor kita pada hari ini adik-adik esok pastinya akan ke sekolah. Ha okey ada doktor. Okey, saya faham ya. Cuma saya doakan semoga dipermudahkan urusan, okey. Dan kita hendaklah apa tu uh, berdoa, okey. Dan dalam masa yang sama uh, apa tu kita juga hendaklah apa um saya tak terkesan okey alhamdulillah okey jadi kita yang yang tak terkesan ni kita boleh memberi sokongan kepada rakan-rakan kita okey dan mendoakan mereka mungkin jauh kita tak boleh nak pergi dalam keadaan banjir ni okey so kita mendoakan mereka okey agar mereka dilindungi mereka apa tidak ada uh, bahaya yang lebih yang mengancam apa uh, kehidupan mereka Okay. So pada malam ini kita nak bercakap berkaitan dengan resilient. Okay. Jadi untuk uh, student, uh, malam ni kita dari student daripada negeri mana ni? Ke kita memang berhadapan kita jumpa dengan student psikik kita ni? Okay. Atau ada student daripada negeri, uh, saya difahamkan oleh apa tu Hidayah. Ada student daripada Pulau Pinang ya. Okay, jadi uh, untuk mereka tu slide pertama saya ni just like to welcome all of you to UTM lah. Okay, virtual welcome. Okay, so saya share beberapa gambar uh, UTM. Okay, yang sangat luas, yang sangat cantik. Okay, so mungkin di masa akan datang, kalau anda berpeluang untuk uh, untuk uh, apa tu um, apa tu menyambung pengajian. Okay, mungkin UTM boleh menjadi sebagai pilihan pertama anda lah. Okey. Jadi pada malam ini kita bercakap berkaitan dengan resilient. Ada siapa yang tahu apa yang dimaksudkan dengan resilient? Ada siapa yang tahu? Okey daripada um, siapa tak nampak ya Nur Amizah. Rindu UTM. Oh dulu pernah belajar. Ni mesti sekarang ni belajar daripada rumah eh. Ya? Okay. Kami semua ni pun rindu. Sebab apa? Kenapa kami rindu? Bila you all tak ada, UTN ni sunyi. Okay, barulah kami tahu pun sunyi tanpa student. Okay, bila lalu bilik kuliah paling sunyi. Okay, jadi kami harap kami lecturer ni sebenarnya berdoa agar semua ni cepat berlalu okay? agar kita dapat bertemu kembali dapat kembali ke kampus lah macam dahulu ha, okay? jadi uh, bagi mereka yang yang pernah baca, pernah tengok televisyen ke, pernah baca buku, pernah google, okay, mungkin pernah terdengar perkataan resilient. Ha, okay. Resilient ni ialah salah satu atribut sebenarnya. Okay. Dan dijangka juga di masa akan datang, dia adalah satu kemahiran okay, yang sangat penting, yang perlu ada. Okay. Sebenarnya, dia boleh dibina. Ha okey kita boleh develop resilient ni. Ha okey. Jadi malam ni saya akan menjelaskan uh, apa yang dikatakan resilient, bagaimana kita nak membina resilient tu. Okey. Ah uh, Nur Hidayah, ability to withstand uh, adversity. Okey. Dan um macam mana cara untuk kita menghadapi itu dalam keadaan yang kita okey betul ya, Noida ya maksudnya kita ada satu kebolehan kita ada satu ability untuk kita menghadapi cabaran dan juga untuk kita menghadapi kesukaran ah okey okey jadi itu yang kita fahamlah berkaitan dengan uh, resilient. Okey. Jadi um, Okay, okey next slide Idaya. Okey. Apakah yang kita yang dimaksudkan dengan resilient? apa yang yang secara definisinya tadi kawan kita telah bagi tahu bahawa uh, resilient ni ialah satu ability. okay, ability yang kita uh, gunakan. okay, untuk uh, menghadap, menghadapi cabaran atau masalah yang kita uh, hadapilah okay? yang kita tengah berhadapan Okay. So secara psikologinya, okay, orang psikologi ya, yeah, dia define uh, resilient ni, okay, define resilient as the process of adapting well Okay, adapting well uh, in the face of adversity, uh, trauma, tragedy, uh, trait or significant sources of stress. Okay, such as family and relationship problem, serious health problem, or workplace and financial stressor. Okay, ini yang kita namakan uh, sebagai kesukaran. Kita mengalami trauma, kita mengalami tragedi, kita mengalami ancaman, kita mengalami stres. Okey kemungkinan ia juga dihadapi oleh keluarga kita atau orang sekeliling kita. Okey dia juga kalau mereka yang bekerja dia menghadapinya di tempat kerja atau dia juga menghadapi masalah itu secara sendirian. Okey apa yang berlaku psikologi kata ia, ia adalah satu proses yang mana kita kena adapt dengan perkara tersebut. Okey kalau saya tanya hari ini Bagaimana kamu mendapat resilient tu? Apa yang telah menyebabkan kamu mempunyai proses tersebut? Ha okey. Ramai di antaranya akan cakap okey, um, dulu saya pernah mengalami itu ini ini dan saya ada kekuatan. Pada awalnya saya rasa macam saya tak boleh. Okey, tapi at the end saya mampu. Ha okey. Kalau kita ikut ya. Yeah dalam Islam pun mengatakan bahawa ya Allah mengatakan bahawa setiap masalah yang datang pada kita tu sebenarnya dia di atas kemampuan kita, ujian kita tu. Ha okay. dan setiap yang diuji tu pasti ada hikmahnya lah. Ha okay. Jadi dia sebenarnya ialah berdasarkan uh, resilience ni dia wujud berdasarkan experience difficulty kita tu okay. Jadi dia adalah satu benda yang dia secara rewardnya okay, Kita pandang dari segi, dari segi hikmahnya okay, Iaitu kita akan dapat satu kekuatan Strength okay. Dan proses itulah akhirnya Resilient ni digunakan untuk proses pembesaran kita Perkembangan diri kita uh, Itu yang kita namakan sebagai personal growth okay. resilience ni sebenarnya Okay, it's not only ability, is not only skill tapi dia juga adalah satu proses yang membantu untuk perkembangan kita. Okey, kalau kita sebut pasal perkembangan, okey pelajar psikologi mungkin okay, fahamlah when we are talking about uh, growth, okay, actually we are talking about uh, cognitive, uh, physical, emotional, okay, social. Okay, so resilient ni dia adalah um, dalam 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 kalangan inilah. Okay, jadi bila kita bercakap mengenai uh, resilient, yang pertamanya, okay, resilient ni dia adalah menggambarkan uh, healthy thought, pemikiran uh, yang sehat. Next ya, Ida ya. Okay, next. Okey. Jadi, bila kita bercakap berkaitan dengan resilient ni, okey, yang pertama we are talking about healthy thought. Okey, kenapa? Sebenarnya dia bila kita melihat kepada resilient itu satu kekuatan, satu kebolehan untuk untuk menghadapi segala cabaran yang datang. Uh, okey. Jadi itu adalah satu pemikiran yang sihat. Uh, okey. Dia melahirkan satu healthy thought. Jadi sebagai uh, proses kedewasaan kita tu, kita memerlukan healthy thought ni, pemikiran yang sehat. Uh, okay. So yang kedua, okay, yang kedua, resilient ni sebenarnya mengajar kita untuk keep things into perspective. Uh, okay, macam mana rasanya kalau kita ada resilient dan kita boleh keep things into perspective. Apa maksud keep things into per perspektif. Ada adik-adik yang luar daripada uh, UTM pada hari ini yang boleh mungkin boleh bagi jawapan keep things into perspective tu apakah yang dimaksudkan dengan keep things into perspective. Okay. Mungkin boleh type ya eh, jawapan kalau ada any idea. Okey. Kalau tak ada hmm um, kita lihat ada kakak-kakak uh, dan abang-abang sakit yang boleh melihat bagaimana um, apa tu bagaimana eh kita kita melihat bagaimana resilient ni mempunyai hubungan dengan am um, um, resilient ni ada hubungan dengan keep things into perspective. Ha, okay. Yang mana eh, kalau kita lihat uh, bila kita mempunyai resilient ni, pertamanya bila kita ada masalah. Ha, okay. Bila masalah tu dia serang kita, dia attack kita. Ha, okay. Di, kita diuji dengan masalah tersebut. Okay, so apa yang berlaku apabila kita diuji dengan masalah? Okay, so when uh, apa tu kita suffering from something yang mengganggu kita, yang kita tak boleh lagi uh, berlaku normal macam mana kebiasaan kita tu. Tapi bila kita ada resilient, okay, when we have resilient, okay, kita boleh pertamanya ialah kita boleh berfikir, uh, berfikir. Okay, berfikir itu yang pertamanya. Bila kita boleh berfikir, apa kelebihan orang yang boleh berfikir daripada uh, saya tak nampak ya eh, nak baca kat situ, okay? Kerja ya? Yes, daripada uh, hidden, okay? Uh, kita boleh considerate which thing more important. Ah, okay, itu yang saya kata tadi. Kita boleh berfikir dan dalam masa yang sama kita tahu, oh yang ini lebih penting, ah uh, yang ini lebih baik, yang ini patut kita utamakan dahulu. Ah, okay, so bila kita boleh berfikir tu, ah, okay, bila kita ada resilient, dia membantu proses tersebut dia tak ada macam kita uh, kalau okay kita jadi macam uh, nervous yang yang tak dapat uncontrol okay jadi benda tu akan jadi macam contribute to the worst part lagi ha okay? tapi bila kita ada resilient tu kita able to keep things into perspective okay seterusnya yang ketiga Okay, kalau kita lihat ya um, kalau kita baca banyak buku okey um, kalau anda lihat di masa akan datang antara skill yang perlu ada pada workforce ialah adaptability okey adaptability ni dia ada mempunyai kaitan yang sangat kuat dengan change iaitu perubahan okey so kita ni dijangka setiap daripada um Uh, pertambahan umur kita ni okay, kita akan menghadapi change we are going to have change we are we are going to face changes in our life okey contohlah dulu kita di sekolah rendah okey kalau ada adik sekolah rendah kat sini okey sekarang kita di sekolah menengah okey so later kita akan sambung uh, buat uh, buat degree Katakan lepas ni anda rasa nak buat master. Lepas tu anda, anda terus berazam untuk buat PhD. Every step tu dia akan melibatkan change yang besar dalam hidup anda. Ada change yang lagi besar. Contohnya, dulu anda single. Tiba-tiba anda mendirikan rumah tangga. Besar tu perubahan peranan daripada seorang single kepada isteri. Nanti tiba anda dapat anak. Okey, besar juga tu perubahan kepada uh, peranan daripada isteri kepada ibu. Okey. So kita akan melalui semua manusia melalui change tersebut. Okey, saya pasti kat sini semua orang ada change. Tak ada orang yang tak ada change. Okey. Kalau tak ada change tu, maksudnya you tidak mengalami lah uh, proses um, kehidupan tu adalah um, ada mungkin lah ya, mungkin ada orang yang change dia tu tidak terlalu drastik, uh, change dia tu mengambil masa yang lama, dia boleh adapt dengan change, okay? Tapi dalam proses change, dalam proses change, okay, transformation dalam life kita ni dia memerlukan kepada resilient. We need resilient. Totally we need resilient. Okay. Sebab dengan kekuatan, dengan resilient lah, kita boleh menghadapi change yang agak drastic. Okay. Contoh, katakan selepas ni adik-adik kat sini yang sama belajar. Okay. Uh, pergi ke universiti, <coughs> berpisah dengan parents. Okay. So, your parents uh, takkan nak uh, di campus pula. Okay, anak-anak di okay? Kemudian, adik yang mungkin tengah buat degree sekarang, psikologi, selepas ni akan sambung uh, belajar, buat master, pergi ke universiti lain atau pergi ke luar negara. Semua ini melibatkan change. Dan semua ini memerlukan adaptability. Dan dari adaptability itu, maka muncullah resilience sebenarnya. Uh, okay. Kemudian, dengan adanya resilient, apabila kita menghadapi suasana yang sukar, kita masih mempunyai harapan, we maintain hopeful. Kita masih menaruh harapan. Ha, okay, kalau zaman dulu kita ada satu lagu menaruh harapan tu, saya tak pastilah zaman sekarang, generasi muda sekarang ni dengar tak lagu tu. Ha, okay, tapi kita masihlah, lah, kalau ada resilient, perlu kekuatan, di mana ada resilient di situlah adanya harapan sebenarnya. Ha okay. contoh. Okay, Katakanlah ya anda belajar di rumah. Okey, anda belajar uh, study from home dan dalam masa yang sama you ada masalah dengan internet, you ada masalah technical, you ada masalah uh, dan sebagainya. Tapi kalau orang yang ada resilient, dia takkan mudah mengalah dia tak akan terfikir, oh saya nak berhenti belajar lah. Okay. Sedangkan anda dah di tahun 3, dari tahun 4 belajar. Okay. Jadi, kalau anda ada resilient, anda masih mempunyai, you ada harapan, you macam boleh ada kekuatan untuk bincang dengan parents, untuk bincang dengan lecturer, untuk bincang dengan kawan dan sebagainya. Okay. So, yang seterusnya, yang kelima, resilient ini, dia contribute kepada proaktif. Dia contribute pada proaktif. Dia tidak menjadikan seseorang itu pasif. Okay. Bila orang tu ada cabaran dan dia jadi resilient, become resilient. Okay. So that dia jadi proaktif actually. Okay. Sebab apa dia jadi proaktif? Dia decide what to do next, what to do next. She can, uh, he or she can plan something to overcome the problem. Okay. This is proactive. Okay. Do it something. Okay, jadi dia tidak pasif, dia tidak diam, dia tidak, dia tidak, um, buat apa-apa. Okay, so the, pro, the proactive one is the one who who um, make an action very fast, take an action, do something. Okay, so it is from resilient. If you are not have this ability, if you not have resilient, okay, you may just uh, keep silent didn't want to share, okay? So, be passive, okay? At the end, resilient pun hilang dan masalah tu akan jadi bertambah uh, besar, become worse. okay? Dan orang yang dia resilient ni since dia ada healthy thought, dia dah boleh berfikir dengan cara yang baik, dia proaktif, they can learn from your, from uh, their previous life. They can learn from the mistake previous mistake they can learn something ha, okay they can learn something ha, okay jadi resilient ni apple untuk kita uh, sedar okay kita sedar which is the best okay kalau uh, kita menghadapi masalah ni sebelum ni apa yang kita buat adakah tindakan kita tu works okay is that uh, the action that we have uh, we have uh, done works Ourselves or not. Okay. If the action didn't work, we choose the new one. Okay. We decide the new one. Okay. So uh, bagaimana okay dengan diri anda? Cuba anda lihat. Okay. Anda sekiranya diuji. Diuji dengan uh, masalah pembelajaran, masalah kesihatan, masalah keuangan, masalah hubungan. Okay. Sekiranya anda mendapat ujian ini. Uh, okay. Ada apakah yang anda um, lakukan? Okey. Adakah anda terus bangun dan berfikir? Adakah anda susun tindakan yang anda nak buat apa? Okey. Adakah anda just duduk diam, okey? Keep silent, okey? Uh, apa tu duduk dalam bilik, okey? Just um, apa tu stay in your room, okey? Decide not to meet anyone, okey? Is that you? Kalau macam itu, anda belum mempunyai resilient, okay. Tapi sebenarnya uh, malam ni saya nak ambil kesempatan lah ya. Kalau tu when we are talking about resilient, resilient, resilient ya, when we are talking about resilient, kita macam fikir, oh ada juga yang student saya tanya, doktor kalau kita, uh, sebab saya pernah ajar dulu positive psychology, Okay. Bila uh, saya bagi soalan resilient tu, the way student answer tu macam menampakkan the best parts of resilient. Okay, sebenarnya as a human being, walaupun kita ni ada resilient, kita tetap akan diuji dengan kesukaran. Mungkin kesukaran yang lagi mencabar. Okay, tapi kita kena sentiasa membawa resilient itu. Ada masanya kita ni as a manusia, normalnya kita, ada masanya kita tak ada resilient tu. Kita dah rasa, Allah, masa ni lah aku, aku dah hilang resilient tu. Uh, okay, saya, I would like to share my experience, okay, when, uh, apa tu, my family, okay, uh, detected positive. One of my family detected positive with COVID, okay. So, saya rasa resilience saya tu hilang, okay, saya, is very difficult to, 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 apa tu, uh, be, uh, to take action, to think. It's very difficult. Then I know. Okay. What is resilient support? Daripada situ saya tahu, oh, apa tu sebenarnya resilient? Dia bukan kata-kata kosong sebenarnya. Dia bukan ungkapan yang tak bermakna. Okay. Dia, resilient is a meaningful sebenarnya. Okay. Dan bila you hilang tu, you akan rasa how? Bila you lost your resilience, you akan memang tak boleh berfikir. You tak boleh keep things into perspective. You tak boleh berfikir. You tak boleh tengok peristiwa lepas yang boleh memberi pengajaran pada diri you. Ha, okay. Kalau ini berlaku ya, sebab saya pernah berlaku macam tu, saya kehilangan resilience saya tu. Okay. Sedangkan sebelum tu saya pernah lagi banyak diuji. Okay. Tapi saya masih lagi ada resilience tu. Okey. Sehinggalah apabila diuji dengan COVID tu, saya lihat resilient tu telah hilang. Okey. Jadi, macam mana apa yang saya buat? Dia mengambil masa. Dia mengambil masa. Okey. Takes time. Normal manusia. Tak apa. Kita duduk dulu. Kita bersabar. Kita menangis. Nak menangis, menangislah. Okey. Jadi ambil sedikit demi sedikit harapan supaya uh, you boleh kembali, resilient tu akan kembali. Jadi kalau kita ada resilient tu tidak bermakna kita tidak akan diuji. Kadang-kadang tu kita tidak akan dapat ujian yang lebih besar. Ha, okay. Jadi sekiranya dia tidak datang, dia tidak ada, dia hilang. Dengan, dengan kita dapat tu dia pun hilang. Okay. Tak apa dia kembali. Okay, just kita kita uh, sedikit demi sedikit akan menaruh harapan, berdoa, berikan kekuatan pada diri kita. Okay, walaupun pada awalnya mungkin sukar, kita akan menangis dan sebagainya. Uh, okay, jadi uh, next slide. Hidayah, next slide. Okay, bagaimana nak jadi resilient? How to be resilient? Okay, jadi kita kena ada seratus peratus ini. Ini formula je. Okey, tapi ada juga yang kita boleh ada mungkin 20% di sini, 80% di sini, 80% di sini, 100% di sini. Tapi when we are talking about resilience ya Adik. -adik Okey. Uh, saya fikir dekat sini ada yang mungkin sama umur dengan anak saya ya. Eh? Okey. Jadi um, apa tu um, Uh, mungkin saya kena panggil anak-anak. Uh, okey tapi tak apalah malam ni saya panggil semua adik, -adik lah. okey. Dan saya kira ada juga sebagiannya ialah pelajar saya yang aa uh, daripada psychic ni. Okey. Jadi ini saya bagi formula. Semuanya 100% ni di atas kertas. Okey. Tetapi it can be 80% here, uh, 20% here, aa uh, 30% here dia ada dia ada asalkan ianya ada asalkan ianya ada tapi you mesti ada setiap uh, pilar pillar ni sebab dia adalah pillar yang membantu kepada resilient kenapa kita panggil pillar dia ada lima pillar eh five pillars of resilient why we call it as pillar any idea Kenapa dalam resilient lima prinsip ni kita panggil pillar? Kenapa? Kenapa? Ada idea? Any idea? Okey. Nampaknya belum ada jawapan ya. Eh? Okey. Daripada hidden. Okey. Sebab pillar tu kukuh and our reason kena kukuh. That is good answer. Okey. Good. Okey. Pillar ni dia kukuh dan resilient memang perlu kukuh lah. Okey. Jadi um, bila kita bercakap mengenai resilient because pillar support the roof building. Okay, daripada one. Okay, that's true. Okay, that's true. Because pillar ni lah yang support kepada uh, building. Kalau rumah kita eh, rumah kita. Kita dapat lihat ya eh, baru-baru ni Nur Amizah mengatakan pilar mengukuhkan struktur bangunan. Ah ha, ni lagi lagi kukuh jawapannya. Dialah yang mengukurkan struktur sesuatu bangunan Okey contohnya kalau Nur Amiza boleh lihat dalam tragedi baru ni banjir dekat Malaysia Ada rumah yang kena hanyut Okey jadi apa yang runtuh dahulu sebenarnya Pilar tu lah tiang tu Tiang itu yang telah runtuh Okey itu yang menyebabkan struktur bangunan tu semuanya runtuh Okey so next slide Idaya Okey, kalau kita lihat kat sini eh. Ya. Okey. Dia ada lima pillar of resilient. Okey, lima pillar. Okey. Jadi, yang pertama eh ya, yang perlu ada yang saya lihat dalam nota saya ni yang saya tinggikan sedikit. Okey, tiang tu agak tinggi. Kalau dalam rumah alam bina kita belajar struktur rumah orang Melayu ni dalam zaman dulu dia mesti ada satu rumah yang tengah-tengah tu. -tengah yang jadi tiang seri kepada struktur rumah tersebut Iaitu namanya ialah dalam resilient pun sama Yang menjadi tiang seri tu ialah self-awareness So awareness ni dia kena 100% Okay awareness tu Sebab bila you sentiasa ada self-awareness tu Okay you akan sentiasa ada satu alam Okay, dia akan macam, dia dia sentiasa alam, oh you are stressed, you kena buat macam ni. Okay, you dalam keadaan critical sekarang, you kena buat macam ni. Okay, dia awareness, dia sentiasa uh, alertkan diri you. Dia attribute daripada awareness ni, yang pertama, dia akan sentiasa menjadikan you, sentiasa, dia alert, you are alert. You will alert dengan situation. Okay, kemudian dia akan remind you, what should you do okay if you facing with a uh, challenging or difficulties okay jadi the first thing yang you kena ada ialah self awareness okay self awareness ni iaitu satu keadaan yang yang perlu ada lah kekuatan yang paling besar kita ni self awareness so 100% di kena ada dia ni adalah hasil daripada uh, healthy thought daripada kognitif kita. They contribute kepada self awareness. Okay, this is about uh, feeling. This is about um, uh, belief. Uh, okay, so uh, ini adalah yang pertama. Okay, yang kedua, dia kita perlu ada ialah self care. Self care. Okey, iaitu uh, macam mana kita menjaga diri kita. Kita perlu ada rasa sayang pada diri kita. Okey, dan kita perlu ada rasa perasaan sayang kepada diri kita dahulu. Okey, self-care. Kita perlu menjaga diri kita. Okey, kalau sekarang ni dalam keadaan kita ni diuji dengan uh, masalah um, apa tu pandemic dan sebagainya kuman di sana sini okey dulu nama delta lepas tu nama omicron ada banyak lagi nama yang terkini ni okey so kita sekarang ni dalam keadaan kena ada self care kita kena ada self care kalau orang yang tak ada self care ni kemungkinan risikonya ialah dia akan dijangkiti lah Okay. Di saat kita kena social distancing, kita kena uh, apa tu pakai uh, apa tu wear mask. Okay. Jadi uh, kena selalu hand sanitize. Kita tak buat macam tu. Uh, okay. Itu rangkaian contoh lah dalam keadaan situasi yang pandemik. Okay. Kemudian katakanlah anda kita semua eh, kalau pelajar ITM di sini kita akan menghadapi peperiksaan final exam. Okey. Jadi bila kita akan menghadapi fine peperiksaan akhir, ha okey. Yang pertamanya kita kena ada self care. Kita dah aware, okey. 6 Februari tarikh pertama peperiksaan akhir. Itu kena ingat eh, 6 Februari. Okey, kalau malam ni you tak ingat 6 Februari tapi saya ingat, ha you can you awareness tu agak kurang lah. Okey. Setelah ada awareness tarikh 6 Februari bermula exam, takkanlah 5 Februari baru you nak studying. Okay, kita kena ada self care mulai sekarang. Kita care. Kita cukup tidur, jangan pula sebab kita terlalu fikirkan exam, kita tidur. Kita tak tidur langsung, baca tak boleh. Kita masih kena tidur. Sebab malam ni untuk berehat, untuk kita tidur. Ha, okay, jadi kita kena ada uh, apa tu uh, teknik untuk belajar, study smart. Okey, uh, tambahan pula sekarang ni anda berada di rumah, anda kena memikirkan macam mana cara untuk keep in touch dengan kawan-kawan yang buat assignment. Okey, macam mana nak study group? Okey, kena tanya. Okey, itu menunjukkan kita ada self care. Kalau kita tak ada self care, kita diam je. Okey, orang lain dah hantar assignment, kita belum hantar assignment, kita tak ada self care tu. Ha, okay. Jadi kalau kita ada self care tu, attribute from self care ni ialah resilient lah. Ha, okay. Maksudnya bila kita concern pasal diri kita, kita concern apa yang kita tengah uruskan, kita concern apa yang patut kita buat. Okay. That's what we call self care. Okay, dengan adanya height di self-care ni, dia boleh membantu, it's help kita untuk improve ataupun untuk increase ataupun untuk develop, untuk buildingkan resilience ni kepada diri kita. Okey. Kemudian yang ketiga dan yang keempat ni uh, sama iaitu mindfulness dan purposes. Okey. Saya mulakan dengan mindfulness dulu. Okey. Mindfulness ni iaitu cara you lihat something tu dengan tenang. Okey. You keep things into perspective tadi tu. Okay, you tenang, you boleh berfikir, okay? Maksudnya tidak, you tidak, you tidak, uh, you tidak terlalu gelabah, okay? Jadi tidak terlalu um, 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 menimbulkan benda itu menjadi suasana yang tidak dapat diurus, okay? Jadi you dapat satu ketenangan, you melihat semua tu ada hikmahnya. Okay, jadi you berfikir dengan baik, you you uh, apa tu cool, okay? Jadi bertindak dengan dengan tenang dan sebagainya lah, okay? Yang keempat ialah purpose. okay? Purpose ni maksudnya kita kena tahu, okay? Kita kena tahu bahawa setiap ujian, setiap uh, kesukaran yang kita dapat ni, kita akan dapat Uh, akhirnya semua akhirnya eventually akhirnya kita sebenarnya sedang diuji dan akhirnya sebenarnya kita akan dapat sesuatu yang manis kalau kita menerimanya dengan sabar melihat benda ni semuanya ada tujuannya uh, okey jadi uh, mungkin ya uh, dulu mungkin kita apa tu Allah berikan kita ni hujan sebab lepas hujan tu dia nak berikan kita pelangi. Ha, okay. Jadi setiap kesukaran tu ada hikmahnya. Mesti ada. Ha, okay. Jadi kita believe that. This is come from our belief. Okay. Jadi purpose. Semua benda tu ada purposes. Ha, okay. Jadi kita kena ada. Okay, yang kelima, ni yang saya lihat yang kalau pelajar boleh nampak tak yang kelima tu, dia pillar juga. Pillar ni not only yang tepi-tepi ni, Okey. So yang ke atas ni juga yang kalau dilihat kat situ saya lihat positive relationship yang memayungi kesemua yang kita ada. Mindfulness, self-care, self-awareness, purposes to it comes, it is about us. Itu adalah diri kita. Dia berkaitan dengan diri kita. Okey. Tapi positive relationship dia berkaitan macam mana how our surrounding Okay, like parents, teacher, okay, uh, friends, okay, yang support kita. Uh, okay, yang ada hubungan yang baik. Jadi kita try lah to avoid conflict. Okay, uh, kita kena make sure ada positive relationship, ada hubungan yang baik dengan orang-orang di sekeliling kita. Uh, okay believe ya yeah. your parents ni adalah orang yang sentiasa ada dengan kita Dia akan uh, apa sentiasa mendoakan kita uh, Okay walaupun mungkin uh, you tak tinggal dengan parents you Ada parents yang uh, dah berpisah Tapi dia saya pasti masih, masih akan mendoakan kita uh, Okay jadi positif relationship dengan rakan, positif dengan relationship dengan apa tu guru, okay, uh, akan membina satu uh, resilient, okay. Sebab bila kita ada masalah, bila kita ada support tu, uh, okay, dia membina, uh, okay. Sebab saya sendiri ya, bila saya cerita tadi saya pernah diuji dengan COVID tu. Okay, jadi bila uh, mak kita ni telefon kita pagi subuh telefon pukul 10 telefon, be strong dia katakan uh, kena kuat, okay? Jadi kita dapat bangkit benda tu, get okay. it dia macam sangat, dia macam benda yang secara automatic by default bila um, kita punya mak cakap macam tu kita akan bangkit. Ha, okay. That's why kita kena mengambil peluang ya di, di sini. Kita ke, bukan hanya orang yang di luar kita saja membina relationship dengan kita. Kita pun kena ambil peluang membina relationship dengan kawan, okay. dengan guru, hormati guru. Okay. Sebab positive relationship ni bila keadaan kita dalam keadaan sukar dan sebagainya, dia yang membantu membina. Sebab bila kita ada masalah kadang-kadang ya, um, kita punya function yang mindfulness, self-care, self-awareness dengan purpose ni, dia kadang-kadang tidak bergerak. Dia kadang-kadang tidak bergerak. Dia uh, dia macam temporary off. Ha, dia turn off sekejap. Ha, okay. Apa yang boleh bangunkan kita ialah orang sekeliling, environment kita boleh bangun. Tapi kalau environment tu tidak okay sebelum tu, kemungkinan itu yang terus jadi kita down terus kita tak dapat resilient tu. Ha okey, bila kita ada masalah kita diuji, okey, believe me. Mindfulness, self-care, self-awareness purpose ni dia off dulu sebenarnya. Okey, dia alam dia masih lagi tak on lagi tapi yang tapi bila kita mula bercerita dengan someone kita trust dia kita bercerita dan dia memberi kata-kata positif beri harapan bagi kita masa itulah baru mindfulness self care self awareness purpose ni uh, berfungsi masa itulah baru dia akan alam dia mula berbunyi ah uh, okey jadi dari situlah datangnya uh, resilient kepada diri kita okey okey next slide Rihdaya Kadang-kadang okay. tu ya. Uh, jadi saya rasa slide saya ni ialah option untuk pelajar sekolah rendah, pelajar sekolah menengah yang ada lah ya di dalam ni lah. Kalau untuk saya believe kalau mereka di IPT, mereka sudah pun ada network ini. Uh, okay. Kalau kita uh, semakin kita dewasa, network kita tu semakin besar. Uh, okay. Kita tidak lagi berada dalam suasana mikro. Kita telah pun macam, uh, apa tu, uh, kita belajar perkembangan psikologi perkembangan um, yang kita lihat bagaimana uh, Brown-Frenner punya developmental psikologi tu, perkembangan um, sosial kita tu, uh, okey, uh, berkembang. Mula dia dalam suasana mikro, dia di antara parents dengan kita saja, okey. By the age 7 years, kita akan pergi sekolah. Okey, daripada situ kita dah mula ada social, kita mula kenal cikgu dan rakan Sehinggalah bekerja, kita membina keluarga dengan family daripada mengenali family orang lain Okey, dan sebagainya, akhirnya network kita tu menjadi makro, menjadi besar Dan dia mempengaruhi kita punya behaviour and attitude as well Okey, so option-option ini, kalau kita ada masalah, okay. ini yang saya kata tadi bina positif relationship. Bina positif relationship. Ha, okay. Yang pertama, yang angka ke atas tu saya letak je lah saja. Eh. Okay. Dia tak semestinya nanti bila balik rumah, you macam kira. Okay, kawan you ada berapa orang, 25% saja yang you, you nak bina hubungan dengan dia. Ha, okay. Jadi, angka tersebut saya just nak melihatkan lah. Ha, okay. Bagaimana... Uh, apa tu bilangan-bilangan mereka ni mampu mempengaruhi resilience kita. Okey, sekiranya kita ada masalah, uh, okey, kita hanyalah memilih kita perlu memilih beberapa rakan, okey, dan rakan sebenarnya tidak semua pun yang boleh mendengar keluhan kita masalah kita. Okey, hanya sebahagian kecil saja yang boleh uh, apa dengar. Kalau orang Melayu kata, ya, orang Melayu cakap. Uh, apa nak tahu kawan kita ni dia dia kawan yang baik ataupun tidak lihatlah dia wak lihatlah dia waktu kita ni tiada duit uh, okey waktu kita ni sedang kesukaran uh, aje okay? jadi hanya beberapa orang kawan lah yang boleh membantu kita um, mengenal, pas mengenal pasti membantu menaikkan resilience kita begitu juga dengan sumber Okey, kita juga perlukan sumber untuk menaikkan kekuatan kita. Okey, kalau masa tu kita sedang diuji, okay, kita tak ada kewangan, kita tak ada rumah, kemungkinan dia agak sukar juga untuk kita naik. Tapi kita kena sangat kuatlah. Okey, jadi kita perlu ada sumber. Okay. Sahabat kita perlu beli pertolongan pada kita yang mana boleh yang mana kita menjalinkan hubungan yang baik sebelum ni. Kita okay, tiba-tiba kalau kita jatuh kita boleh lihat kat situ. Okay, so dalam kita berkawan mungkin kita boleh kenal siapa yang sebenarnya sahabat. Okay, apa sumber yang boleh kita bantu kalau keadaan kita sukar. Okay, nanti maksudnya kita kena lihat hari ini lah. Kita kena lihat hari ini. Okay, yang mana mungkin sebelum ni kalau you sakit, dia datang ziarah you. Ah ha, kita boleh kenal itulah antara kawan kita yang yang concern pasal kita ha, okey kemudian kita kena bersedia jugaklah dengan keuangan dengan apa tu um, rumah um, dan sebagainya lah okey sebagai persiapan juga untuk kita membantu kita apabila berada di dalam keadaan yang sukar. Okey. Option kedua, ini bagi bagi uh, adik-adik lain ya, di sekolah menengah kalau mereka ada masalah, sedang mereka langsung tak boleh nak buat apa, okay? Option kedua ini sebenarnya lagi strong, okay untuk adik-adik, iaitu uh, teacher atau counselor, okay? Berjumpa teacher atau counselor, ceritakan masalah apa. Okay. Saya percaya guru-guru dan kaunselor ni Kalau macam rakan jadi kita boleh tengok lah Yang mana rakan ni ada rakan yang Yang maksudnya dia dia tak tak uh, Dia cuma bersama kita pada waktu Waktu senang je, waktu sukar tidak Okay Tapi teacher dan kaunselor saya percaya Mereka adalah yang you boleh percayai Okay kalau you mempunyai um, kesukaran Ha, okay? Jadi mereka boleh bantulah untuk meningkatkan building your resilient. Okay, 75% ini yang paling yang yang paling apa tu reliable lah okey parents okey i think more than 75% dia mungkin 70% 80% 90% parents and family pergi pada mereka dan 100% yang pastinya ada jawapan untuk kita ialah Allah yang satu, pencipta kita, our creator. Okey, berdoa, berdoa. Okey, sebab doa ni mempunyai kuasa yang kita tak tahu bila dia akan dimakbulkan. Jadi kita kena terus berusaha dan berdoa. Okey, so ini adalah sumber-sumber yang kita perlu pergi. Untuk adik-adik yang kecil ni, untuk adik sekolah rendah, sekolah menengah ni, kalau ada masalah. Untuk adik-adik yang telah pun, untuk anak-anak yang telah berada di universiti, mungkin mereka dah ada pun pas yang mereka dah pilih kalau mereka ada masalah. Dia ada kawan yang sangat setia, mungkin dia dah ada favourite lecturer yang dia boleh pergi, okay, ada penasihat akademik yang dia dah selalu share, ada parents, ada family, ada abang, ada kakak. Ha, okay. Yang dewasa ni, yang dah early dewasa, early adult, saya rasa mereka dah agak stable. Ha, okay, untuk memikirkan option yang perlu diambil bila mereka bermasalah tapi untuk adik-adik ni yang berada dalam uh, stream yard ni okay, I think uh, you are watching from FB ya saya rasa okay. jadi apa yang perlu dilakukan ialah Uh, parents tu mesti um, apa tu 75% tu adalah um, 75% antara yang reliable yang you boleh pergi atau kakak, abang, guru ok, antara agak yang agak strong boleh support you lah ok, bila you menghadapi sebarang kesukaran dan akhirnya boleh membantu apa uh, tu building your resilience untuk uh, apa tu remaja lah yang yang, yang masukkan yang saya masukkan lebih kepada remaja. Okay, okay next uh, slide idaya. Okay, okay domains of resilience. When we are talking about resilience, actually we are talking about domain. Okey, apakah domain? Okey, apakah domain yang yang ada dalam resilient? Apa yang domain ni? Okey, untuk pelajar yang di APT ni mereka mungkin tahulah domain tu apa. Okey, untuk adik-adik yang di sekolah menengah ni, apa yang kita maksudkan sebagai domain? Okey. Senang cerita sebab satu analogi. Okey. Apabila kita bercakap mengenai kereta, Okey, apa yang perlu ada pasal pada satu kereta? Okey, dia perlu ada roda. Okey, dia perlu ada enjin. Okey, dia perlu ada gear. Ah uh, okey, dia perlu attribute kereta ni lah. Okey, dia perlu ada uh, apa tu tingkap, dia perlu ada atap. Ah uh, okey, ada kereta yang boleh atapnya boleh uh, buka dan sebagainya. Okey, dia perlu ada bonnet. Okey. Itulah dinamakan bon uh, itu dinamakan domain. Nah, itulah domain kepada resilient. When, when we are talking about kereta, this is part, attribute from a car. Okay? Characteristic of the car. Okay? So, yang uh, small part, small characteristic of a car tu, itu kita panggil sebagai domain. Resilient ni, walaupun benda tu abstract, it still have domain. It still has domain actually. Okay. So macam mana nanti kalau kita nak cakap pasal kita ni resilient, kita nak cakapkan kita ni memang ada resilient. Kita ni memang memang strong. Okay. Apa yang perlu ada? There are four things yang ada dalam domain resilient. Okay, first one is physical, second one is mental, third one is emotional dan yang terakhir ialah spiritual. Okay, yang pertama iaitu fizikal. Okey. Resilient ni mesti ada a physical flexibility. Okey. Physical flexibility. okay. Uh, okey. Yang mana uh, dia akan uh, menunjukkan bahawa eh seseorang yang yang very strong okey dia sebenarnya dia fleksibel in terms of physical dia ada kekuatan untuk bergerak dia ada kekuatan untuk ambil action dan sebagainya itu memang perlu ada normalnya orang yang mempunyai resilient okey contoh ya eh, ada di kalangan kita yang mungkin disable okey tetapi in terms of physical mereka boleh lagi bergerak ada support Okey, ada kawan yang bantu. Okey, ada ada parents yang bantu. Okey, so from physical ni lah yang kita akan dapat strength dan sebagainya. Okey, jadi secara tak langsung dengan adanya physical flexibility tu tadi memberikan kita satu domain untuk berada dalam keadaan resilient untuk berada dalam keadaan kuat, untuk berada dalam keadaan ability kita boleh berhadapan dengan cabaran atau kesukaran yang datang. Okay. Kemudian yang kedua iaitu mental ataupun kognitif ya. yang mana lebih kepada mental flexibility. Okay, kita boleh berfikir dengan berbagai-bagai kaedah. Kita boleh berfikir dengan berbagai cara untuk menyelesaikan masalah kita. Okay. Jadi kita perlukan uh, attention, okay? Kita perlu memberi perhatian kepada orang lain cakap, dan dalam masa yang sama, orang, kita perlu juga orang lain supaya uh, boleh memberi perhatian terhadap idea-idea kita tadi, okay? Yang ketiga, kita boleh ada kekuatan, ada ability untuk memberi fokus. Okay, and then uh, kita juga mempunyai berbagai idea. Idea kita banyak dan kita ada kelebihan untuk melaksanakan sesuatu idea. Okay, itu adalah mental, part domain mental. Okay, kemudian domain emotional, domain, domain emotional ni juga membolehkan. Okay, domain emosional ni membolehkan kita ada rasanya positif, kita ada self regulation, okay? Kita boleh think secara positif, okay? Dem domain emosional ni dia membolehkan setiap apa yang datang pada kita tu kita ada positif uh, thinking, okay? Kita kuat untuk menghadapinya. Emosional ni. Kemudian domain spiritual yang mana kita ada komitmen, kita melihat satu perkara tu ada value. Okey. Kita tolerance uh, kepada ada-ada punya value. Kita boleh bekerjasama dengan orang. Kita melihat orang lain juga uh, mempunyai nilai tersendiri. Uh, Okey. Kita uh, apa tu uh, fokus kepada uh, apa yang sedang kita percaya dan sebagainya lah. Uh, Okey. Jadi uh, Sekiranya salah satu domain ni tadi tiada Okay tiada Okay jangan bimbang anda mempunyai tiga domain yang lain ha, Ini yang saya cakap tadi ya Saya rasa dah da, streamliad ni dia um, boleh backkan slide ke Atau tidak pun saya tak pasti Ini yang saya cakap tadi dalam bila kita pilar kita tu Okay dia tak semestinya semua 100% Ha, okay, Kian yang kita balik dengan domain kita tadi. Katakanlah satu domain tu tak ada, tiada, satu domain tu mungkin kurang, okay? tapi kita ada strong dari aspek dom, tiga domain yang lain. So at the, at the, end pun dia masih dapat lagi, dia, dia punya attribute daripada domain ni still resilient. Ha, okay? Still resilient. Ha, okay? Katakanlah ya, mungkin uh, kita pun tak tahu kita diancam oleh penyakit ke, okay? Uh, mungkin katakanlah fizikal kita dah tak sekuat dahulu. Okay. Tapi kita ada lagi mental, emotional dan spiritual. Okay. Jadi kemungkinan eh, macam keadaan ini yang kita namakan sebagai dalam setiap domain tu dilihat sebagai fleksibel sebab benda tu boleh berubah, benda tu macam boleh rendah, benda tu macam boleh kuat, benda tu boleh uh, berada dalam keadaan sederhana dan sebagainya. Tapi domain yang lain tu akan support diri kita, dia akan supply resilient pada diri kita. Okay, okay next slide Idaya. Okay, so Uh, apabila kita uh, nak resilient, uh, okay. apa tools yang kita perlu ada? Contoh, kalau kita nak belajar, kita perlu ada buku, kita perlu ada nota. Kita tak boleh duduk saja-saja. Kalau kita datang kelas, kita tak boleh bawa pen satu batang, selit kat telinga, masuk kelas. Tak boleh. Uh, okay. So, kita kena ada tools. We need to have tools. Okay. In building the resilient. Okay. Jadi tools apa yang perlu ada? Okay. Yang pertama kita perlu ada social condition. Dia tidak ada uh, step dia one, two, three tapi maksudnya dia bergerak ni secara as a whole. Dia kena ada setiap um, tools tu kena adalah Okay. Social condition ni iaitu satu keadaan yang mungkin kita perolehi di sekolah ni pada adik yang remaja ni lah. Okay. Kemudian uh, kita ada economic security. Uh, ni yang saya kata dia maksud kita ada resource. Kita ada uh, income maksudnya kita macam boleh parents kita uh, bagi duit, ada orang yang boleh tanggung kita. Uh, okay. Itu dalam keadaan social condition. Kalau salah satunya Tools itu tiada, mungkin kita ada kekurangan dari aspek tersebut. Tapi apabila kita kurang di situ, kita diuji di situ, makanya kita kena strong. Kita kena strong. Dari situlah dia akan membina resilient kita. Okay, roda ni the wheelnya bukan bermakna you kena ada benda ni. Okay. digambarkan sekiranya salah satu elemen di situ you tidak ada you kena strong lah you kena believe okey mungkin ini ujian okey so satu hari you akan ada benda ni jangan rasa bila pergi sekolah kawan you pakai kasut yang mahal you tak pakai kasut yang mahal jangan fikir oh kenapa saya kasut saya murah jangan fikir Okay. yang pentingnya you pergi sekolah you belajar you dapat pelajaran yang sama dengan dia okay. Jangan rasa oh kawan saya di kereta BMW. Jangan fikir kenapa ayah saya tak ada kereta BMW. Don't ask. okay. Maksudnya dari segi itu kemungkinan kita diuji. Dari situlah kita bina pemikiran yang positif. Dengan itu muncullah resilient tu. Contoh dekat sekolah. Okay. Mungkin kita tak berada di sekolah yang yang bagus, yang pandai. Mungkin kita pernah apply uh, apa tu untuk to, to study there. Kita punya permohonan jadi tolak. Okay. Tetapi sekolah yang kita ada sekarang pun bagus. Okay. Kita kena terima dan kita kena berusaha. Okay. So ini social condition sebagai tools yang boleh increase kita punya resilience. Okay. Kemudian economic uh, condition dari segi cultural identity. Uh, okay. Ini kita kena sentiasa uh, jagalah. Okay. Mungkin ada crisis ke konflik berkaitan culture kita kena strong. Kita kena strong. Uh, okay. Sama dengan community. Uh, okay. Jadi community, kita ni hidup di dalam community. Okay. Jadi komuniti kita ni tak semuanya yang yang okey dengan kita. Ada juga kita diuji dengan komuniti yang yang tidak berapa menerima kita dengan baik. Uh, okay. Jadi kita kena be strong. Uh, okay. Jadi kemudian physical condition. Uh, okay. Physical condition kita ni support with peers. Okay, yang mana kadang-kadang uh, tu kawan baik kita ni dia akan mempengaruhi kita untuk uh, beli something okey dalam masa yang sama buat macam ni beli handphone macam ni uh, masukkan apps ni okey tapi ada masa kita tak mampu ha uh, okey jadi di situlah bermulanya resilient tu Okay, sama juga dengan skill. Ada kawan kita yang boleh bermain game dengan baik. Uh, okay, uh, kita tak mampu. Ha, okay. So skill kita tidak di situ. Mungkin skill kita di tempat lain. Mungkin skill dia tidak ada di situ. Ha, okay. Jadi skill ni yang yang kita perlukan. Ha, okay. Jadi bila kita tidak ada satu skill tu, mungkin kita ada skill lain yang top up. Tapi yang penting kita kena ada resilient. Okay. Kemudian parents. Parents kita ni sentiasa beri support untuk kita. Dia menjadi sumber kekuatan kita. Tapi ada di antara kita yang dah tiada parents. Okay. Ada antara kita yang yang dia juga ada masalah dengan parents dia. Ha, okay. Jadi, tapi kalau dalam dalam apa keadaan sekalipun, hormatilah parents kita tu. Ha, okay. Hormatilah mereka. Sebab mereka inilah puncanya keberkatan kita. Jika okay, kalau mereka tidak ada bersama kita pun pada hari ini, mereka telah dijemput ilahi, teruskan berdoa untuk mereka. Okay, jadikan mereka itu sumber kekuatan kita. Okay, katakanlah parents yang mungkin tak pernah, you berapa pisah, you tak pernah membesar dengan parents you. Okay, jadikanlah perkara ini sebagai sebagai satu perkara yang mungkin uh, ada hikmahnya. Bukan mungkin lah, memang ada hikmahnya dan lihat benda ni ke arah yang uh, positif. Ha okey. So semua ini telah ditentukan. Ha okey. Jadi jadikan dia sebagai tools untuk meningkatkan lagi resilience. Apatah lagi orang yang ada parents. Kita kena hargailah yang kita ada ni sekarang bukan semua orang masih ada. Okey hargainya. Okey. Jadikan dia juga sebagai tools untuk meningkatkan resilience kita. Okey. Family ada orang yang mempunyai keluarga yang lengkap, okay? ada orang yang mempunyai basic family yang baik, okay? jadikan dia sebagai tools. Tapi ada orang yang tidak bernasib baik, family-nya, dia from, come from the broken family, dia tak ada extended family, okay? dia alone, okay? jadikan juga dia sebagai sumber untuk resilient. Okay? Jadi fikirkan, fikirkan uh, apa tu mungkin ada gurunya yang boleh support dia ataupun ada family, ada combai yang dia boleh anggap sebagai family, Okay, Jadi keadaan kita tu historical condition, physical condition, economic condition, social condition, perkara ni sentiasa akan jadi tools. Okey. Kadang-kadang kita tak tahu bila masa aku ni nak nak tunjuk nak ni uh, resilient aku ni. Sekiranya ada daripada 8 benda ni tadi diuji Okay, from community, from skill, peers ke parents, family, school dan sebagainya kita diuji. Okay, benda tu sebenarnya boleh membantu kita untuk um, kita punya apa tu uh, peningkatan kepada resilient. So, this is uh, res, um, resiliency tools. Okay, so next uh, Hidayah. Okey, ini saya fikir antara slide saya yang terakhir lah ya. Elemen kepada um elemen kepada um resilient. Okey. Elemen ni perlu perlu. Kalau kita rasa kita uh, ada um resilient, katakan makna ni kita sepanjang saya bercakap ni you rasa you believe You memang ada resilient yang baik You have built the good resilient Okay, for yourself Yang pertama, kena tanya diri kita Kita ada tak purposes dan apa yang kita nak fulfill dalam hidup kita Kita tahu tujuan kita hidup, apa yang kita nak ha, Okay Yang pertama ni Dia lebih kepada mengenal diri kita kalau kita ada elemen tu, maksudnya betul, boleh tick. Itu petanda awal yang kita ni dah setkan mind kita ni, minda kita ni bahawa kita mesti kuat untuk meneruskan kehidupan kita ni. Sebab hidup kita ni ada tujuan. Kita bukan layang-layang yang putus tanpa tali yang bergerak tak tahu ke mana. Okay. Kemudian managing uh, physiology. Okey, dari segi uh, keperluan hidup, kita mampu, kita boleh Okey, kita boleh, kita berada dalam keadaan boleh untuk menguruskan diri kita Okey, yang ketiga, kita mampu menguruskan emosi kita Apabila berada dalam keadaan sedih, kita mampu menguruskan Pernah tak you menangis? Pernah tak menangis? Of course Ada tak yang tak pernah menangis? Okey. Kadang-kadang ada yang menangis tapi tidak mengeluarkan air mata. Ada adik-adik kat sini yang menangis tapi tak mengeluarkan air mata. Okey. Jadi apabila kita menangis, kita bersedih, kita mampu menguruskannya. Okey. Kemudian kalau kita lihat ya, emotion ni bukan hanya is not is not about our self only. Dia juga proses untuk memahami orang lain dan berempati dengan orang lain. Okey kita perlu ada itu. Okay, perlu ada empati pada emosi orang lain. Perlu memahami emosi orang lain juga. Ha, itu maksudnya kita mampu managing emotion. Kalau kita hanya memahami emosi kita saja, kita ni berat sebelah tu. Berat sebelah. Kita je, orang lain tak. Ha, okay, nasib kau lah. Okay, maksudnya aku okay. Um, tak boleh. Maksudnya I'm okay, you are okay. Okay, jadi kita harus menguruskan emosi itu dengan uh, sebaiknya. Okay, yang keempat, planning. Kita rancang. Kita mesti rancang. This is the, this part ni memang kita kita menggunakan uh, minda kita lah untuk membuat perancangan. So yang keempat ni dia really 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 highly correlated with goal. Okay. apa matlamat kita hidup? Apa perancangan kita untuk tamatkan pengajian kita kat universiti ni macam mana? Okey, apa perancangan masa hadapan kita? Sambung belajar, nak bekerja, macam mana cara dia? Okey, so kita kena rancang. Yang keempat ni really really berkaitan dengan goal. So, kita kena plan. Okey, kena sentiasa buat plan. Okey. Yang kelima, managing problem. Bila ada problem, you jangan avoid. You kena manage problem tersebut. Okay, kena lihat problem ni berkaitan dengan apa, macam mana cara yang paling mudah untuk membantunya. Okay, macam mana kalau rakan kita ada problem pun sama, kita kena fikir macam mana cara untuk kita bantu. Okay, kita kena ada network apa yang kita boleh bantu, apakah sumber-sumber guru, option yang kita ada guru ke, counselor ke, parents, yang sesuai abang atau kakak atau rakan yang kita percayai. Ha itu kita kena fikirkan untuk managekan kita punya problem. Okey, yang seterusnya uh, positive positif uh, mindset. Okay. okey, positif mindset. Ha ini kita kena sentiasa ada positif mindset. Ha okey. Kita tahu kita ni manusia biasa, apabila kita ada masalah kita akan Mengalah dulu kita akan menangis itu biasa itu normal buatlah menangislah tak apa okay tapi lepas tu bangkit semula be strong setiap masalah ada penghujungnya, insyaallah kita sama-sama menghadapinya okay kita boleh tengok apa apa yang kekurangan di situ kita cuba atasinya okay jadi kita kena sentiasa ada a positive mindset okay kemudian relationship Bina hubungan dengan baik dengan orang lain, dengan family, dengan kawan-kawan dan sebagainya. Dan yang terakhir sekali, seeking help. Bila ada masalah, beritahu. Walaupun your best friend ke dia adalah orang psikologi sebab psikologi ni ramai orang percaya oh dia boleh baca minda kita no psikologi ni cannot read your mind you kena bagi tahu dia apa sebenarnya yang you tengah hadapi apa perkara yang tengah suffering sangat sekarang ni you need to seek help okay jadi you kena tahu apa network-network yang ada ni untuk membantu you bagi menyelesaikan sebarang masalah atau sebarang isu. Kalau you adalah dalam golongan yang ada 8 elemen ini, sudah pastinya anda adalah orang yang mempunyai resilient. Ha, okay. Anda kalau ada anda tahu purpose. Anda boleh manage kan you punya diri sendiri. You boleh manage emosi you. You boleh plan. You boleh faham masalah. You ada mindset yang positif. You ada relationship yang baik dengan kawan-kawan, ibu -kawan, bapa, guru dan sebagainya. You adalah orang yang selalu, selalu seeking help. Kalau sekiranya ada masalah. Tapi cuba selesaikan dahulu. Okay, kalau tak boleh seeking, selesaikan secara the, uh, apa tu intrapersonal, try dapatkan interpersonal punya help. okay, communicate. okay, kalau anda ada elemen ni, itu adalah sudah menjadi petanda yang bagus lah anda seorang yang mempunyai resilient. okay, so next si Daya. Next. Okay, itu saja uh, dari saya. Okay, so um untuk semua yang pada malam ni okey uh, saya harap kita membina resilience kita kadang tu dia ni benda yang abstrak. orang tak nampak orang kata kita sekarang ni ayat-ayat orang zaman sekarang ni nah okey lemah nah okey kau dapat nombor satu? tak lemah ah okey jadi a uh, walau orang nampak kita lemah tu tapi orang tak tahu dalaman kita kita strong Ha, okay. Mungkin kita yang paling nampak lemah dekat kelas, kita tak boleh lari, kita tak boleh hiking, kita tak boleh semua. Tapi kita tidak lemah. Ha, okay. So resilient ni dia dalaman diri kita. Orang tak tahu, kita tahu diri kita. Ha, okay. So kita bina sekarang. Dia bukan bermakna kau tak ada hari ni sampai bila-bila kau lemah tak. You can build. Okay, resilient can be built. Okay, so saya sudahi malam ni dengan satu pantun untuk semua okay. Pucuk pauh di lima batu, anak sembilang di tapak tangan Sungguh jauh di negeri satu, hilang di mata, uh, di hati jangan uh, Okay, jadi uh, insyaAllah suatu masa nanti kita akan berjumpa kembali Okay, so next saya rasa slide saya ada lagi lepas tu eh Medaya Okey, terima kasih dari saya. Okey, sekiranya uh, yang berada di rumah, yang berada di uh, di uh, yang pelajar-pelajar yang masih bersekolah, okey. So, saya kira uh, sampai di sini saja saya berharap saya keep buat uh, second round lah ya untuk tajuk resilient ni mungkin kita boleh buat uh, measurement pula ya in future kita tengok uh, dalam kumpulan yang lebih kecil. Ha, okay. So itu sahaja dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih doktor atas uh, okay, okay. okay. Sekarang kita akan teruskan dengan sesi soal jawab uh, Para penonton jika anda mempunyai sebarang persoalan Sila ajukan di ruangan komen Okay, Aisha, okay. thank you. Mungkin di YouTube ada are soalan Oh, ada soalan daripada uh, Wan Alia eh. Uh, doktor, jika okay, dok. Dokt uh. Okey boleh baca? Yeah. Bagus juga kalau you baca sebab saya pun silau juga. Eh, macam tak nampak. Okay, doktor. Uh, dia tanya pasal doktor jika deadline assignment semakin dekat, patutkah kita utamakan self-care atau terus siapkan assignment dulu? Okey, saya faham. Okey, thank you eh pengerusi dan juga uh, Wan Alia. Betul ya, eh, dalam keadaan sekarang semua kita bukan ambil satu khusus, kita ambil banyak khusus. Kalau tahun tiga tu mungkin ada saya fikir Wan Alia ni daripada third year betul tak? Okey, ada em um, uh, apa tu minor. okay ada khusus major, ada khusus uh, umum, English dan sebagainya. Okay. So semua tu kena ada deadline. Semua tu assignment yang kena ada deadline. Okay. So, Untuk um, apa tu para pelajar kita yang yang berada pada yang berada di sekolah mungkin mereka uh, pernah dengar eh konsep assignment ni tapi mereka tak tahu konsep deadline tu. Okay. Katakanlah ya self care. Waktu kita buat assignment ni kan awan Alia kita kena makan, minum, tidur. Okey, itu perlu. Itu memang perlu. Jangan sampai satu hari tak tidur, minum air saja untuk siapkan assignment. Ha okey. Jadi, perlukah kita utamakan self care perlu atau terus siapkan assignment dulu? Okey. Apabila kita ni uh, ada uh, resilient. Okay kita we are talking about resilient. Orang yang ada resi resilient, jadi dia boleh manage. Okay dia boleh manage. Jadi saya bawa satu konsep pada one idea, eh? Iaitu daripada uh, satu buku yang saya baca. Kalau kita sebut Stephen Covey, Semuanya orang tengok uh, seven apa tu perkara yang perlu ada pada orang yang berjaya kan? seven effective uh, people tu. Okay, tujuh perkara yang perlu ada. Tapi saya baca buku dia yang lain yang bagus juga. Utamakan yang utama. Okay, give priority perkara yang utama. Dia cakap. So, belajar, katakanlah pada masa tu ada assignment. Assignment tu lecturer nak Um, deadline-nya ialah pada minggu ini katakanlah semua lecture nak minggu ni masuk kat dalam e-learning okay. Dalam buku Stephen Covey tu, dia ada menentukan apa yang utama, you kena buat kuadrum. Kuadrum utama tu apa? Hantar assignment dulu minggu ni. Okay, prepare presentation mungkin dua minggu akan datang. Jadi, utamakan yang hantar assignment. Tapi, dalam buku tersebut, okay, kita ni pengurusan diri kita ni dia sentiasa kena berlaku dia dah jadi macam by default pada diri kita makan, minum dan juga tidur tu semua penjagaan diri kita, mandi dan sebagainya terus selalu kena sentiasa kita utamakan benda tu memang dah tak ada kuadron lagi tau benda tu tak ada kuadron yang kita yang ni ya, kalau stream ni saya tak boleh nak conteng kalau di webex saya boleh conteng lah Okay buat assignment, prepare presentation, masuk aktiviti psikik, itu kita boleh rankkan yang mana perlu dulu, yang mana kemudian, yang mana dulu. Okay, buat seawal minggu pertama, every week buat. Tapi makan, minum, self care kita ni, okay, dari study week ke apa, memang kita kena lakukan secara semula jadi dia serent dia kedua-duanya tu alia dia tak boleh um, satu rendah satu tinggi tak boleh ha, Okay, jadi kalau you terus balik, terus buat assignment, okay, you tak makan, you tak minum, you tak mandi, nah, okay, dah habis tu macam mana, ha, okay, you kena jaga diri you takut nanti bimbangnya assignment tu siap tapi dia dalam keadaan tidak berkualiti, ha, okay, sebab minuman ni tadi dia membekalkan oksigen pada pemikiran kita. Makanan pun sama dia memberi tenaga. Kemudian tidur yang cukup sangat baik. Ha, okay. Jadi um, dalam masa itu, itu perkara yang kita memang kena utamakan. Sebab benda ni yang contribute pada untuk siapkan assignment, untuk bantu psikik buat projek untuk ini, ini, ini. Ha, okay, so you quadrantkan apa yang perlu you buat pada minggu tu. Katakan assignment, lihat assignment siapa yang kena hantar dulu. Assignment OSH ke kena hantar dulu, training evaluation kena hantar dulu, behavior modification ke kena hantar dulu, tengok priority yang mana kena hantar dulu. Individual ke atau group. Okay, so untuk perkara yang buat assignment ni, you boleh setkan priority. Untuk self-care tu, dia terus berjalan dalam bentuk continuum tanpa henti. Berjalan, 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 berjalan. Okay. Tapi assignment ni benda yang kena check dari masa ke, sema, ke semasa. Tapi ada kita yang jenis yang type B ni. Yang type B ni kalau type A ni dia memang very prihatin. Dia detail. Type B ni mungkin assignment nak hantar dua minggu barulah dia nak buat. Ha, okay. Jadi um, kadang-kadang tu ada pelajar yang dia tanya saya doktor macam ni ke buat macam ni ke buat. Oh, dah betul lah tu dah siap ke baru nak mula. Sedangkan minggu depan nak kena hantar okay, saya pun jadi terkejut. Oh, minggu depan nak hantar baru nak mula. Jadi, uh, jadi you kena plankan tu ya. Plankan, not only for Alia. Okay, plankan benda tu sedikit-sedikit. Sebab benda tu boleh dirancang. self care ni benda yang by default kita kena buat. okay, jadi kedua-duanya utama Alia. okay, jangan nak dapatkan yang berkualiti, you kena ada, you kena uruskan self care tu. You ada resilient, dengan resilient tu bantu you buat assignment. Okay, Alia, thank you. Okay, soalan seterusnya daripada Syahira. Saya ada soalan. Pada pendapat doktor, apakah cara yang paling efektif untuk kenali emosi sendiri, terutamanya ketika kita stres? Okay. Dalam proses mengenali uh, emosi kita, ini kita panggil sebagai EQ. Uh, okay. Mengenali emosi kita tu ialah EQ. Dia adalah elemen dalam EQ. Okay so dia tanya apakah cara yang paling efektif untuk kenali emosi sendiri Kalau orang psikologi untuk kenali diri sendiri saya cadangkan you menjawab questionnaire EQ Okay you kena tengok adakah you level mengenali emosi you sendiri tu pada peringkat yang baik Ataupun uh, pada peringkat yang boleh dipertingkatkan Ha, okay. Kalau sekiranya anda berada pada peringkat yang baik, ia ya, bersyukur anda boleh menguruskan. Maksudnya anda dah mengenalinya dan anda boleh menguruskan emosi tersebut. Tapi ada sekiranya anda berada pada peringkat yang kurang, yang tidak, yang sederhana ataupun lemah, okay, boleh perbaikinya. Okay, bagaimana cara untuk mengenalinya? Okay. Kalau sekiranya kita ada masalah, kita boleh lihatlah. Okey, bagaimana cara kita pada masa tersebut? Ada konflik ke? Adakah kita ni jenis yang yang terus akan burst, marah-marah, melenting, bergaduh, bertumbuk dan sebagainya? Ha, okay. Maksudnya dari segi situ kita tak mampu lagi lah mengawal emosi kita dengan baik ha, okay. Sebab orang yang resilient jadi dia ada mindfulness, dia ada ketenangan Okay, so orang, orang yang ada ketenangan ni, orang yang boleh menguruskan emosi yang baik. Orang yang memahami emosi diri sendiri. Okay, so dalam mengikut Goldman ya, dia kata EQ ni 80% tu membentuk diri kita. Kalau kita tak boleh nak memahami emosi kita sendiri, apatah lagi kita nak boleh memahami emosi orang lain. Okay, sama kita menghormati diri kita dahulu sebelum kita, orang lain menghormati kita. Okay, so kalau ya, uh, Anis ni daripada mana? Anis ni tak silap saya uh, pelajar psikologi eh. Ya. Okay, jadi Anis boleh menjawab instrumen EQ, okay, daripada Meyer and Solovey atau Goldman. Okay, tapi kalau Goldman tu dia fokus pada tempat kerja lah. Okay, Anis boleh cari yang very general, yang mengenal pasti you punya emosi you tu. Ha, itu cara pertama. Okey, cara kedua sekiranya tidak berkesempatan lihat apabila anda menghadapi satu perkara, okey, konflik, lihat cara anda first impression anda bila anda dapat benda tu apa yang anda buat. Ha okay, itu caranya. Okey. Dan ya, yeah, keadaan ini tak samalah ya apabila kita stres ataupun waktu kita tenang. Okey, saya faham bila kita stres, kita akan lagi, uh, lagi, uh, apa tu orang kata, uh, diuji lah. Okey, jadi uh, menunjukkan bahawa kalau pada waktu kita stres ni, ada sesuatu yang tengah threaten kita. Jadi, pada waktu itulah emosi kita memang paling diuji. Uh, Okey, jadi orang yang ada resilient ni dia ada uh, flexibility, mental flexibility. Okay, you kena teruskan teruskan berfikir, teruskan pujuk diri sendiri. Uh, okay, memahami keadaan you ketika tersebut lah. Uh, okay, jadi itu adalah satu keadaan nak <coughs> Okey, Anis daripada Fabu eh. Okay. Jadi saya rasa kalau pelajar FABU ni mungkin tak familiar lah dengan IQ uh, EQ test tu. Jadi Anis boleh boleh hubungi saya, boleh hubungi rakan-rakan psikologi. Mungkin boleh jawab lah uh, EQ test tersebut. Ha, okay. Dan stres ni adalah satu perkara yang kena kena dirawat juga ya, kena dibantu juga Anis. Jangan macam biarkan dia terus prolong. okay, sebab dia macam ibarat air dalam tangki. Apabila cukup tempoh tu dah lebih dia melimpah jadi banjir dan tangki tu akan pecah. Ha, okay. Jadi jangan biarkan terus dia terus berterusan. Uh, seek for help dapatkan orang yang option-option yang saya beri tadi untuk membantu you. Ha, okay Anis. Okay, ada lagi soalan lain? Soalan uh, yeah. <coughs> si daripada Nur Hidayah ya Dr. <coughs> Dota, adakah pelajar akan <coughs> jadi lebih semangat atau tidak untuk belajar secara face-to-face after dua tahun belajar secara online? And macam mana nak, nak naikkan balik semangat yang hilang tu Okay, saya percaya uh, untuk jawapan sebagai seorang psikologi Saya believe ini adalah satu pernyataan yang benar ha, Okay, sebab uh, ada juga yang saya tanya Macam mana you all di rumah saya, kami semangat kami okey Okay, ada mungkin lah. Good, dijujur. Tapi secara uh, ups and downnya kita manusia ni, dua tahun. Nur Hidayah pelajar pelajar tahun berapa? Pelajar tahun berapa Nurhidaya? Tahun empat. Kalau tahun satu dengan tahun dua sekarang ni mereka telah pun berada di kamp di rumah eh sejak daripada masuk kampus especially tahun 2 mereka tak pernah berada di kampus. ha, uh, Okey jadi yang tahun 1 ni pun masih lagi di rumah. Yang tahun 3 mungkin pernah sekejap lah eh di kampus. Yang tahun 3. Yang tahun 4 tu memang um, pernah lah juga di kampus. Yang tahun 4 sekarang ni pun Ya uh, yelah masa kamu, anda semua tahun dua ya, eh, anda diuji dengan uh, pandemik ini, mungkin okay, kita semua diuji dengan pandemik. Jadi secara keseluruhannya kalau kita ukur hampir dua tahun lah, tahun tiga. Okay, Amal Soliah, I know you Amal. Okay, uh, apa tu? Uh, so, kalau kita ukur balik kita ni memang telah pun berada di di uh, apa tu di rumah untuk belajar ni hampir 2 tahun macam nak kita tadi Anis cakap lah. Jadi apabila kita, ya hidayah ya sorry apabila kita berada tu semangat kita akan turun dan naik. Sebab so, kena apa? Berlakunya environment alteration dekat situ. Sebelum ni kita duduk kat bilik, pergi kelas, pergi uh, library. Okay. Kita dapat lihat suasana kampus. Apabila berlaku perubahan suasana tu, kita berada di rumah ada yang bernasib baik mungkin dia ada bilik untuk study, network dia cantik. Okay. Speed tinggi. Okay. Dia tak ada gangguan. Okay. Jadi parents dia memahami dia tengah belajar di rumah. Tapi ada juga yang diduga. Yang kita tak yang kita tak nampak sebenarnya apa berlaku kat rumah dia. Ha, okay. Jadi ini sedikit setebangat menguji lah semangat, ha, semangat resilient mereka, kekuatan mereka. Okay. Jadi balik semula pada purpose tadi. Okey, yang pentingnya kita dapat meneruskan perjalanan kita di universiti ini. Kita seboleh-boleh mungkin gunakanlah sumber yang ada tu, apa yang walaupun limited, teruskanlah. Okey, kalau boleh menghubungi pensyarah, boleh hubungi. Kalau ada PA yang boleh mendengar ya, cubalah hubungi mereka. Kalau ada kawan yang setia, buatkan a group, support each other. Okey, untuk kembalikan semangat tersebut. Ha, okay. Kita kena sama-sama berdoa lah ya pandemik kita ni. Kita pun tak tahu ya. Kadang tu dah nampak macam lagi okey. Tiba-tiba ada pula berlaku virus baru. Jadi kena pula ambil vaksin mula ingat dua. Lepas tu tiga mungkin nak empat. Ha, okay. Jadi keadaan ini ini ujian lah. Kita kena be resilient lah. Kita kena kuatkan semangat tu. Ambil sumber yang Walaupun limited, jadikanlah dia tu sebagai basic untuk kita teruskan kehidupan. Kita kena survive. Kadang-kadang tu kita kena compare kan jugalah diri kita dengan orang lain yang lagi tidak bernasib baik. Ha, okay. Saya tahu ya belajar di rumah selama dua tahun tu ada pelajar yang yang diuji lah. Ha, okay. Suasana di rumah tu tak sama dengan di kampus. Okay. Jadi kita kena kena lihat semua tu kita kena bina uh, positive mindset okay. Jadi uh, itu adalah adalah memang ujian kita bukan kita seorang di Malaysia semua orang diuji dengan uh, suasana begitu. Jadi kita sama-sama berdoa kuatkan semangat. Okay. Teruskan pengajian kita ni. Alah bisa tegal di biasa. Uh, okay. Jadi kerana internet ada, kerana network ada at least kita boleh teruskan kuliah Lecturer kita juga support kita uh, okay. Memberi ruang untuk kita menghantar assignment okay. Buat perbincangan, okay. sentiasa bagi material dalam e-learning Itu kita perlu bersyukur walaupun dalam keadaan yang ada limitasi Ha, okay. Jadi dengan ada teknologi pada hari ini, walaupun pada mula-mula tu -mula terkia-kia, saya pun terkia-kia dengan Webex ni semua. Tapi Alhamdulillah hari ini saya bersyukur. Okay, sebab apa? Kalau guna je, oh dah okay dah. Dah tahu dah macam mana. Ha, okay. Dulu ada masanya kita bercakap, kita tak mute. Ha, okay. Ada masanya kita tak sedar pun kamera kita ni. Sekarang kita lebih alert. Sebab benda tu macam dari masa ke semasa, kita jadi bertambah banyak belajar. Kita learn. Ha, okay. Jadi benda tu juga kita kena teruskan lah walau macam mana pun. Okay? Jadi uh, orang kata alang-alang menyeluk pekasam dia sampai ke pangkal lengan. Dah dua tahun, teruskan. Ha, okay. Dan insyaAllah ya. Yeah, um, apa tu um, kita sama-sama doa lah agar suasana menjadi lebih baik Kita boleh balik dan mungkin juga kita boleh ada hybrid classroom Yang mungkin boleh balik, ada sebahagian yang tak boleh balik Mungkin boleh lihat di online lah ha, insyaAllah okay. Semangat tu kena ada, jangan hilang semangat ha, okay. okay, hidden Hidden, doctor, what inspire you the most to stand again when your resilience went down? okay this is a very very good question hidden okay um hidden uh hidden uh is a international student um uh, malaysian hidden skype i think uh hidden skype ni macam nam bukan it's not a real name i think okay so i try to answer okay The first thing, uh, Malaysian doktor, okay. So, apa my nama samaran je? Okay, tak apa eh. So, I panggil you H. Uh, okay. Okay. Uh, apabila kita berada dalam keadaan yang bermasalah eh, bila kita went down, masalah tu sangat teruk. Dia bukan masalah hilang pen sebatang. Uh, okay. Dia bukan masalah... Uh, hilang duit seratus. okay, contohnya kita compare masa itulah kita akan kalau katakanlah masalah kita ni sangat besar. okay, first of all kita um, as and um, I am Muslim uh, itu H, so I back to saya akan secepatnya macam um, solat dulu, okay, bertenang, ah uh, bertenang. Secara uh, karakteristiknya saya, ya, kalau kawan-kawan saya macam selalu consider me as a cool person Okay, saya memang tak suka ambil keputusan dalam keadaan menggelabah Sebab bila kita menggelabah, saya, saya believe, saya letakkan benda ni sejak kecil Bila kita menggelabah, memang kita tak boleh buat keputusan Okay, so I try to keep cool nah, Saya akan cool Cool dan saya akan uh, tanya diri saya sendiri apa yang perlu buat sekarang? Okey, apa yang perlu buat sekarang? Okey, contohnya saya um, diuji dengan yang COVID ya, bila saya kena COVID. Okey, kemudian uh, doktor nak minta, uh, kemudian ada anak saya juga, dia detected uh, positif pada awalnya lah. Uh, Okey, jadi saya ni nak minta dia ni supaya kuarantin di rumah okay sebab dia uh, ada masalah kesihatan ha okey so masa itulah saya rasa sangat went down saya takut macam dia dia bawa ke hospital so siapa nak jaga dia dan sebagainya ha okay. masa itulah saya tak pernah pernah menangis saya menangis sungguh-sungguhnya dan saya memang uh, saya masa saya dapat ketenangan saya bercakap dengan tenang dengan doktor tu Okay, dan doktor tu dia akhirnya beri Okay saya beri dia beri kebenaran, dia beri konsen untuk saya terus uh, boleh kuarantin dengan anak saya jadi rumah. Dan masa tu saya fikir saya negatif, anak saya positif. Tapi saya fikir kuatnya doa seorang ibu tu. Okay. Jadi waktu yang test kedua tu saya negatif. Anak saya pun negatif. Okay. Dan itu yang saya sangat bersyukur. Saya rasa itu macam wonderful lah. Benda yang miracle happen to me. Okay, jadi uh, itu yang saya rasa waktu kita tenang kita boleh berfikir tanpa menggelabar kita takkan mewujudkan konflik dengan doktor dan sebagainya kita teruskan berdoa kita believe kita kena ada satu perkara iaitu belief and uh, feeling uh, itu dua perkara attitude yeah. kalau dalam psikologi tu H dipanggil attitude iaitu belief and feeling okey saya Belief, benda ni akan membawa satu hikmah, benda ni boleh diselesaikan dan saya sentiasa fikirkan benda ni positif. Uh, okay, saya sentiasa terbuka, saya melihatlah benda ni. Saya, benda ni kita kena train diri kita sejak sebaiknya seusia anda sekarang di universiti. Uh, train. Okay, train untuk be mindfulness, okay, cool, tenang dulu, keep calm dulu, tenang. Okay. Dengan ketenangan ni lah bila kita went down pun kita boleh naik balik. Keduanya, cari kawan. Walaupun setua mana pun usia kita, cuba cari kawan yang boleh dengar kita. Ada orang tak boleh dengan kawan, boleh dengan kakak dia. Ada orang tak boleh dengan kakak dia, dia boleh dengan ibu dia saja. Orang tu lah, call orang tu. Okay, call orang tu. Katakanlah H boleh dengan abang. Call abang. Okay, katakan boleh dengan kawan baik, roommate tu call dia. Ha, okay, ada student yang dia boleh dengan lecturer dia. Ada certain lecturer yang dia jenis yang boleh dengar, listen. Ha, okay, ceritakan pada dia. Ha, okay, jadi ambil satu susuk tubuh, orang kata satu person yang you grab dia, you pegang dia sejak sekarang. Okay, you rasa dia memang, memang baik. Okay, tapi orang macam ni dia dia suka sikit kalau katakan dia buat sesuatu yang mengecewakan you, you akan anggap dia macam bad step you. Ha, okay, tapi uh, nak tak nak kita kena ada relationship network yang boleh bantu kita sebab kita tak mampu sebenarnya hidup seorang di, di muka bumi ni. Ha, okay, kita kena kita kena ambil. Ish, kalau boleh you kena fikir seorang yang be, you believe sangat dia mampu dia tak cakap apa pun dia dengar pun you dah rasa release uh, okay so believe after the rain rainbow will come yes that's true certainly okay okay ada lagi soalan any question mungkin uh, satu lagi soalan terakhir daripada para penonton okay last question daripada Huzaifah Adam ya doktor. Doktor saya nak tanya tentang excessive self-care contoh bila bagi assignment dikata overload with work bila buat salah dikata education system is depressing. Boleh uh, doktor, doktor berikan pendapat tentang hal ini? Excessive self-care contoh bila assignment dia kata overload with work. Okay bila buat salah dia kata education system is depressing Boleh saya dapatkan opinion doktor tentang hal ini Okay contohnya um, apa tu ini ini diri sendirilah ya uh, Yang uh, mengatakan pada diri dia betul tak ni Uzaifah okay. Maksudnya bila kita nak buat assignment tu okay, Dia ni peringkat orang yang excessive self-care Okay. Iaitu dia akan mengatakan bahawa waktu kalau dia buat something uh, task yang given to uh, them ni dia kata oh overload with work. Uh, okay. Maksudnya waktu yang buat assignment ni dia rasa macam banyak sangat kerja. Dia penat sangat. Uh, okay. Kalau waktu yang dia dia apa tu mm, turn down. Okay. Uh, maksudnya um, Sistem, maksudnya benda yang tak menyebelahi dia, sistem yang tak support dia, uh, sistem yang macam tu macam ni, kita okay? tak membantu dia, uh, okay? So, um, ini adalah uh, apabila kita terlalu Level kita tu Excessive Okay Kita kena kembalikan Benda ni kepada um, Apa tu Pemikiran yang normal Kembalilah Okay Level, Stage tu kena Normal Okay. Jadi apabila kita mengetahui bahawa uh, kemungkinannya kemungkinan uh, ya, apabila kita dalam proses untuk menyiapkan kerja kadang-kadang tu kita diganggu dengan apa perasaan bahawa uh, kenapalah terlalu banyak assignment, kenapa uh, due date kena buat waktu, waktu sekarang. Okay. Dan masa tu kita akan blame lah uh, lecturer yang bagi kita assignment macam ni kenapa susah sangat uh, okey sedangkan dia banyak kerja uh, okey jadi kena faham tahun 4 ni ada projek sarjana, sarjana muda okey kenapa kena banyak lagi assignment uh, okey jadi itu adalah uh, sistem diri kita yang yang uh, tidak boleh berfikir secara uh, rasional lah okay. Kalau yang boleh berfikir secara rasional, saya fikir um, apa tu, dia tidak mungkin akan berlaku macam tu. Macam yang Uzaifah katalah dia excessive self-care. Okay. Kita kena monitor diri kita sebenarnya. Okay. Bila kita ada pemikiran, kita kena ajar positive mindset. Okay. Bila kita ada pemikiran yang macam ni, kita kena bring down sikit. Okay. Kita kena bring down pemikiran yang macam ni. Okay. Bawakan kembali kepada pemikiran yang normal Okey tak apa Benda ni semua Di masa akan datang Akan berguna Dulu eh Saya pernah sekali Mengajar consumer psychology Saya buat projek Okey Last tu dia kata Kenapalah buat projek lagi tu ini Tapi bila eh Mereka pergi latihan industri Okey Ramai yang cakap pada saya Banyak from that project tu Apply di tempat kerja Okey Jadi itu yang Yang advantage sebenarnya setiap assignment tu memang lecture beri dia memang ada tujuannya dia dah memang tahu apa learning outcome daripada situ ha okey dan saya fikir kebanyakan lecture hari ni dah banyak sangat dah tolerate okey ringankan banyak beban sebab berada berada dalam keadaan online uh, apa tu um, online uh, belajar secara online ni Okay, online learning ni. Dah banyak sangat um, benda yang boleh berkurang lah. Okay, compare kalau belajar face to face lah. Okay, satu. Jadi apabila kita buat dalam keadaan tu, kita kena bring down pemikiran yang tak rasional tu supaya kita dapat kembali keadaan yang normal tu. Yang kedua, environment. Persekitaran ni kadang-kadang tu mengajar kita bahawa uh, sistem ni tak okay sebab kita keep comparing. Okay, orang ni macam tu, orang ni macam ni, orang tu macam tu. Ini macam ni, kita keep comparing. Jadi environment tu kita jadikan balik supaya environment kita tu sehat. Kita tidak compare. Okay, kita balik semula kepada satu keadaan, this is diri kita. Semua ni dirancang untuk kita. Okey. Yang ketiganya kita selalu berada pada keadaan well being and balance. Kita kena seimbang dan sentiasa ada uh, kesejahteraan. Kesejahteraan ni dua subjektif dengan uh, psikologi. Kesejahteraan segi psikologi, kesejahteraan dari segi, kesejahteraan dari segi uh, apa tu uh, pemikiran, attitude, okey, kewangan, okey, uh, kesihatan dan sebagainya di samping uh, kesejahteraan dari segi aspek um, psikologi. Kemudian kita juga kena balance. okay? balance. Maksudnya pemikiran yang uh, excessive self care ni dia akan wujud bila kita terlalu sangat fikir benda tu overthinking. okay? Jadi kita bring down, kita balancekan balik hidup kita bagikan masa plan betul-betul bagi prioriti pada yang utama tapi hidup kita ni masih berjalan maksud kita masih buat assignment petang kita boleh pergi jogging yang hujung minggu ha, ah mungkin boleh pergi hiking hujung ha, minggu you balancekan benda tu you tak jadi you takkan terlalu Berat sana tak balance sini jadi itu yang menimbulkan excessive uh, self care tu itu yang menimbulkan kepada dia bawa kepada overthinking yang at the end nanti dia contribute kepada yang unhealthy thinking uh, okay so boleh ya eh, Zaifa okay ada soalan lain setakat itu sahaja sesi soal jawab kita pada hari ini. Harap maaf jika terdapat soalan yang tidak dapat jawab dan terima kasih kepada hadirin yang bertanyakan soalan. Semoga jawapan yang diberikan sedikit semangat memberi pencerahan kepada anda semua. Juta terima kasih diucapkan kepada Dr. Noakmar Akmar Bizi atas perkongsian beliau kerana sudi meluangkan masa bersama kita pada hari ini. Semoga apa yang dibincangkan oleh doktor tadi dapat diaplikasikan dalam kehidupan harian kita semua. Sekarang kita uh, kita akan teruskan pada agenda kita yang kedua yang seterusnya, Iaitu quiz session. Jadi saya menjemput jumpa uh, saudari Amiza untuk meneruskan aktiviti seterusnya. Assalamualaikum. Um, sesi seterusnya adalah online game competition Dan saya Nur Amiza akan conduct sesi kuis pada hari ini Kami akan menggunakan platform Quizzes untuk pertandingan kuis ini Baiklah sebentar lagi kami akan menayangkan kod Quizzes di skrin anda Dan anda boleh menggunakan kod tersebut untuk menyertai kuis ini Saya tunggu sebentar ya Baiklah, uh, sekarang di skrin ada menunjukkan kod untuk kuisis ini iaitu 746400. Anda boleh masukkan kod ini di website kuisis ataupun anda juga boleh menekan link yang dikongsikan di, ko di comment section. Semua pelajar yang menghadiri program hari ini dijemput untuk men menyertai pertandingan online kuis ini dan untuk makluman, soalan kuis adalah berdasarkan presentation speaker kita sebentar tadi. Um, peserta juga diminta untuk menggunakan nama sebenar sebagai peserta kuis dan juga melihat soalan di skrin masing-masing. Ini kerana terdapat sedikit lagging pada skrin yang ditayangkan dan juga skrin anda. Um, dan khas untuk peserta semua, terdapat ganjaran menarik yang menanti anda jika anda berjaya memenangi tempat pertama, kedua dan ketiga. So untuk pemenang tempat pertama, kedua dan ketiga, jangan lupa untuk screenshot screen anda untuk menuntut hadiah pada hujung program ini. So guys jangan lepaskan peluang untuk memenangi hadiah untuk kuiz ini. So guys, selanjain. Kami akan beri masa um, selama tiga minit untuk menyertai kuis ini. Nampaknya skrin sedikit lag. Um, um, uh, kita tunggu sikit sebentar ya. Hmm. Um. Uh, ter terdapat sedikit masalah teknikal untuk quizzes. Um, uh, sila tunggu sebentar ya. Kami akan cuba um, sekali lagi untuk share link quizzes. saya mendapat maklumat bahawa dia sebenarnya ada 50 partisipan tapi um, quiz saya sedikit masalah jadi dia tak menunjukkan peserta yang ikut. So terpaksa tunggu kejap lagi. Tunggu okay, sebentar ya. Uh, kami akan tukar link quizzes dan juga code quizzes uh, Minta maaf semua sebab uh, terdapat masalah teknikal, jadi kami terpaksa mengkongsikan link baru dan juga kod uh, baru. Oh, okey. Tak perlu tukar. Nampaknya dah uh, dapat ditunjukkan di skrin. Terdapat 6, 65 partisipan. Wow, banyaknya. Okey, guys. Um, ada lagi ke yang mau masuk? Kalau tiada, kita orang boleh mulakan kuis sekarang. Okey, baiklah. Um, kami mula kuis sekarang. Sila perhatikan skrin masing-masing ya. Okay, baiklah. Soalan pertama. How many pillars of resilience? Ada empat pilihan jawapan di situ. Ada tiga, empat, lima atau enam. Pillars of resilience yang pertama yang Dr. Ajar awal-awal tadi tu, adakah dia tiga, empat, lima ataupun enam? I'm sticking. Yeah, let win some prize. <laughs> Time's up. Yang mendahului serta sekarang ialah Daya. Oh, 21 satu orang betul. Okay, next question. Okay. what is the third pillar of resilience there's five pillars of resilience which one is the third is it mindfulness self-awareness positive relationship or self-care time is ticking guys <laughs> Okay, time's up. Oh, Iman ID Elham number satu sekarang. Okay, soalan ketiga. Positive relationship is one of the five pillars of resilience. Is it true or is it false? So, thank you, True or false? Um. Okay, for the fourth question, which one is which one of which of the following is not the domains of resilience? There's four domains of resilience, but which one is not the domain of resilience? Nampaknya kuisis sekali lagi ada um, masalah sedikit. Um, di skrin tidak menunjukkan um, jawapan. Sebentar ya, malam ni terdapat banyak te masalah teknikal. <laughs> But we must cope with it. We must, we must be resilient. <laughs> okay. Um, kalau anda masih boleh uh, menjawab soalan mengikut PES masing-masing, anda boleh teruskan menjawab. Okey. Um nampaknya sekarang ni um screen ada masalah so uh, korang boleh teruskan menjawab menggunakan menggunakan device anda sendiri dan um saya tak dapatlah melihat uh, prestasi anda. Tapi, Tapi kami ada rekod untuk a uh, sesiapa yang um, menangi tempat pertama, kedua, ketiga. Okay, soalan seterusnya Which of the following reflect mental resilience? Soalan keberapa kali ini? Dr. soalan kelima. Cepat, guys. <laughs> okay, time's up. So, jawapannya ialah ability to focus. Dua puluh empat berjaya menjawab dengan betul. Baiklah, soan seterusnya. Okay, the answer below reflect spiritual resilience. Accept. The keyword here is accept. Which one of the uh, below does not reflect spiritual resilience? This is the question from domain of resilience. Sekarang Khairin Nabila Jamal berjaya menjat tangga dan berada nombor satu. Okey, soalan seterusnya. Emotional flexibility, positive outlook and self-regulation reflect what resilience? This is the question under domain of resilience. So there's four domains of resilience. Which one reflects emotional, flexibility, positive outlook and self-regulation? Jawapannya tu boleh nampak kat soalan. <laughs> okay. maaflah skrin agak lagging tapi anda boleh ikut pace masing-masing di screen masing-masing ya. Okey. Kebanyakan dapat jawab yang betul, emotional. Okey, soalan ke-8. Ah, soalan 8 ni soalan kind of like soalan bonus so, doktor tak ada uh, share di slide tapi what is the long term of RQI a psychometric tool developed by Dr. Matthew Critchlow to measure resilience? Actually ni macam soalan bonus, korang boleh nampak juga because this tools to measure resilience. Baca pilihan jawapan dengan betul dan anda akan dapat jawab jawapannya. Oh, banyak betul. Resilience Quotient Inventory. Okay, soalan sembilan. Below are the key elements of resilient quotient inventory RQI ataupun below are the elements of resilience. RQI ni menggunakan elements of resilience. So, oh, ada except kat belakang tu. Below are the key elements of resilience except which one is not the key of resilience daripada 8 key of uh, elements of resilience tadi. Jawapannya adalah level of intelligence. Khairin Nabila Jamal masih nombor tempat pertama dan kedua Iman. Wah, 44 betul. Okay, soalan terakhir. Managing physiology is one of the six elements of... Uh, is, is it actually, add elements of resilience. Managing physiology is one of the eight elements of resilience. Is it true or is it false? False. Managing physiology. Is it true or is it false? Is it one of the eight elements of resilience? Time's up. Nombor sekarang Kairi Nabila Jamal, kedua Iman dan ketiga Rachel. Oh, more than 50% betul. It's true, managing physiology is one of the elements of resilience. Okay, kita akan end quiz sekarang. Dan para pemenang sila screenshot screen anda ya. Untuk menuntut hadiah selepas ni. Agak loading ya. Uh, malam ni memang banyak masalah teknikal sikit tapi kita akan cope with it. So it's it's loading right now. But we have the dat the data. Who's number one? Who's number two? Who's number three? Okay. Kita boleh nampak di situ. Ah, uh, di sini ya. <laughs> oh <laughs> you get disconnected. Sorry. Tak apa. Kita orang ada uh, simpan data untuk tempat pertama, kedua dan ketiga di uh, ekonomi dan Uh, untuk pemenang, sila screenshot skrin screen anda uh, Kalau ada tunjuk siapa nombor satu, nombor dua, nombor tiga Dan sila hubungi uh, PIC yang bertugas untuk menuntut hadiah anda Baiklah, um, itu sahaja program quizzes pada hari ini uh, baik, uh, Saya terima keputusan siapa nombor satu, nombor dua, nombor tiga Okey, per tempat pertama ialah Kairin Nabila Jamal Uh, she score 100%. Wow. Second is Iman Aidil Elham dan and third one is Rachel. So kepada tiga-tiga uh, uh, to, uh, to the three percent, please uh, contact the PIC uh, using the link given. Okay, that's all from me. Wow, <laughs> tanya semua. Congrats Tahniah diucapkan kepada para pemenang Jangan lupa untuk klaim hadiah anda pada PIC Atau person in charge uh, di dalam komen Baiklah dengan bahagian sesi krisis itu tadi Maka berakhirlah program Psycare Science in School Life Dengan tema Building Resilience kita pada hari ini Baiklah, sebelum mengundurkan diri, pihak jawatankuasa majlis ingin merakamkan jutaan terima kasih di atas kerjasama daripada semua pihak yang terlibat secara langsung atau tidak langsung bagi memastikan majlis ini berjalan dengan lancar. Di kesempatan ini kami ingin mengalu-alukan kehadiran anda di program PSYCHIC yang akan datang. Para hadirin juga diingatkan untuk mengisi link kehadiran bagi program ini Link kehadiran diberikan di ruangan komen atau anda juga boleh scan QR code yang tertera di skrin anda. Sekali lagi diingatkan kepada pelajar UTM, anda diminta untuk scan QR code dan isi Google Form bagi tujuan e-sijil serta merit. Link tersebut hanya akan dibuka selama 15 minit sahaja. Akhir kata, saya mewakili jawatan kuasa program ingin mengambil kesempatan ingin memohon maaf sekiranya terdapat kekurangan yang berlaku sepanjang program ini berlangsung. Sesungguhnya yang baik datangnya daripada Allah SWT dan yang buruk datangnya daripada kelemahan kami sendiri. Dengan ini saya sudahi majlis dengan wabilahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian terima kasih.